Hello guys, saya dah sampai di Johor untuk pusingan yang ke-9 bagi perlombaan PETRONAS Malaysian Cub Prix. Tadi saya berjalan-jalan sikit dekat Muar, sempatlah singgah beberapa tempat, antaranya Masjid Sultan Ibrahim, dan dah dekat dengan Tanjung Mas ni. Jadi kalau korang nak tahu, yang saya berdiri ni adalah tapak perlombaan Cub Prix pada tahun 2015 tau. Waktu tu Sultan Johor pun datang bagi memeriahkan perlombaan ni. Jadi kita nak meneruskan perjalanan pergi ke Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Jom, ikut saya. Kalau tadi kita dekat Muar, sekarang ni dalam perjalanan untuk ke Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Saya singgah di sini, nampak tak? Cantiknya suasana dekat sini, tapi berkabut sikit sebab baru je lepas hujan. So, kalau korang perjalanan nak pergi ke Tangkak ataupun Kompleks Sukan Permotoran Tangkak tu, boleh singgah kat sini, ambil gambar OOTD dan chill-chill. Tengok suasana dia. Healing betul. So, apa tunggu lagi? Saya dah tak sabar nak pergi Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Jom, ikut saya. Yeay, kita dah sampai di Kompleks Sukan Permotoran Tangkak dan sekarang ini saya berada di salah satu selekor yang penting, iaitu selekor yang ke-8. Kalau kita lihat dekat sini, memang selalulah pelumba-pelumba ni overtake sebelum menuju ke selekor yang terakhir. Kau nak tahu tak berapa panjang lita ni? Lita ini sepanjang 1.025 km, mempunyai 9 selekor yang akan dilalui oleh kesemua pelumba. Jadi saya nak cerita sikit tentang championship point. Jom ikut saya pergi sana pula. Okey, untuk championship point dalam kategori CP150, Akid sekurang-kurangnya perlu menamatkan perlombaan di tempat yang kedua untuk menjadi champion di sini. Dan kalau dalam kategori 1 to 5 pula, dominasi pasukan Waipang, Khairi Ashraf perlu depan Syafiq Izzarik, dan Syafiq Izzarik perlu menamatkan perlombaan di tempat ketiga ke bawah. Tetapi dalam kelas Mira KBS masih lagi persaingan sengit di antara Farish Ikmal dan juga Hamirun Haziq Johan. Jadi pasti mendebarkan untuk pusingan yang ke-9 ini, kerana 2 perlombaan saja untuk musim ini. Kita kena nantikan. Tapi agak-agaknya ada satu benda yang saya tertinggal. Ada benda tadi yang saya nak... happy bag saya! Ini dia. Happy bag RM65. Kalau korang datang ke sini beli happy bag, ada baju, ada minyak PETRONAS Sprinta, ada air Ranger, ada stiker Koyoko dan baju hujan NGK, berpeluang menang motosikal Y-Suku. Jadi jangan lupa untuk datang ke Kompleks Sukan Permotoran Tangkak minggu ini. Beli happy bag harga RM65. Cepat-cepat datang, beli happy bag. Ramai yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95 dengan Pro Drive adalah yang terbaik. Yes, memang dia lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Power of Dreams. RXX nyata teruja.
Assalamualaikum, selamat pagi semua. Apa khabar orang-orang Johor, semua penonton-penonton untuk PETRONAS Malaysian Cub Prix. Kembali bersama saya Zamubin. Dan saya Daniel Bogus. Baik, seawal pagi ini di hari kedua, hari kemuncak untuk perlombaan pusingan ke-9 berlangsung di Kompleks Sukan Pemotoran Tangkak. Kita masih nantikan anda untuk datang beramai-ramai masuk percuma dengan keadaan cuaca yang baik hari ini, Daniel. Oh, baiknya kita harapkan terus kekal lah sebab semalam kita dah tahu hujan. Betul, Daniel? Cuaca sekarang ni kita boleh kira 50-50. Kita tak pasti antara hujan ke tidak sebab sekarang ni mendung. Yes, betul. Tapi itulah debarannya kerana sebagaimana kita kongsikan semalam Daniel, ialah di sini pusingan 9 ni dia kemungkinan kita boleh akan nampak kejuaraan untuk kategori CP150, CP125, Wira KBS mungkin akan dilupakan di sini. Tetapi dengan keadaan cuaca yang boleh merubah segala-galanya sebagaimana berlaku semalam Daniel. That's right, we saw rain come in right in the middle of qualifying and it was Yes. properly heavy and it lasted all the way till the end of the day. So weather will be a big factor in the championship fight this time. Betul. Topik utama cuaca. Itulah yang menjadi cerita semalam yang mana CP150 pendahulu Akid nampak struggle selepas combine qualifying kelayakan dia berada di tempat yang keempat tapi tetap layak dalam Super Pole. Jadi bagaimana, adakah Akid berjaya untuk nak mula di depan atau sebaliknya kita kena nantikan Super Pole nanti. That's right, because we know Akid only needs to finish in second place. But Akid's track record at Tangkak hasn't been an easy one, so it's a big question mark. Yes. Alright. Selain itu CP125 juga menarik Daniel. That's right, the Wawapang, they're looking strong once again, but it's not without any challenge. And we know Adi Putra, no matter where he qualifies, he will try to get to the front. Ya, semalam pun Irfan Haikal yang menjadi terpantas. Disebabkan itulah faktor cuaca, keadaan litan tak menentu itu yang memberikan kelebihan kepada lain sukan untuk kita jangkakan. Dan selain CP150, CP125, Wira KBS pun di sini Adib Ashad, pelumba home ground dia nampaknya semalam menyelah. Itu juga menarik untuk Wira KBS. And not only that, Amiran Haziq didn't come out at all for yesterday's session. So that's another question mark. Why is that? We'll find that out later on. Jadi debarannya anda kena datang di sini. Masuk percuma dan yang paling penting dia selain masuk percuma berpeluang untuk menang hadiah, betul? That's right. And hadiah dia adalah sebuah motosikal. Hadiah utama. Nak tengok? Kita bawa. Tengok. Ini ialah nak menang menerusi pembelian Happy Bag. Happy Bag. Nampak kita datang kat booth depan ni. Tunjuk sikit. Booth nak beli kat mana? Happy Bag. Sebelah tu je. Oh, sana. Beli kat sana. Ini hadiah nanti kita akan buat cabutan betul. Ada hadiah utama ialah Y15 motosikal Daniel. Cantik, livery dia cantik. Memang ngam. Milik siapa kena nantikan selepas perlombaan akan berlaku untuk cabutan betul. Yang penting beli Happy Bag semurah RM65. Macam-macam adalah Happy Bag dan yang paling penting adalah anda boleh enjoy perlombaan pusingan ke-9 dan yang tak dapat datang boleh tengok live. That's right. Boleh tengok live di TV2, RTM TV2, RTM Sukan and Astro Arena HD 802. Yes. Awak pun dah dengar bunyi motor? Okey, kita dah tak sabar kita nak saksikan sebentar nanti untuk permulaan di awal pagi sebelum menuju perlombaan pusingan ke-9 untuk PETRONAS Malaysia Cub Prix. Jumpa sekejap lagi.
semua. Assalamualaikum. Yang baru bersiaran secara langsung, terima kasih. Kami kembali seperti biasa untuk menghangatkan lagi. Inilah hujung minggu yang penting untuk pusingan ke-9 di Tangkak untuk Malaysia, PETRONAS Malaysian Cub Prix. Kita dah menyaksikan semalam ialah hari untuk latihan bebas, kelayakan dan sangat-sangat pelbagai cerita terutama membabitkan keadaan cuaca. Dan itulah di sebaliknya berlaku dalam beberapa kategori, termasuklah dalam kategori ini CP125. Dan kita mulakan dengan sesi warm up sebelum kita menuju ke sesi yang lebih penting, antaranya shootout untuk kategori ini dan juga Super Pole bagi CP150 sebelum perlombaan yang akan berlangsung. Untuk perlombaan pertama hari ini akan bermula jam 12.25 tengah hari. Jadi CP125 Daniel, untuk kita nak jangkakan, kita tahu perebutannya masih lagi terarah kepada pelumba-pelumba Wawai Pang. Namun keadaan cuaca mungkin akan menjadi sebaliknya ataupun menjadi pelumba yang lebih terbuka di sini. Yeah, anything can happen in this weekend. It's the penultimate round. It's the deciding round. So it's all down to what happens in the race when we fight for points. This lad over here, Adiputra, plenty of chatter as he went around there. His concern will be the points of chatter as well. He doesn't have much weight on him, so it's going to be tough for him to try and keep that bike steady through the bumps. But he'll be trying the best that he can. It's been a fighting round for Adiputra. But we know once he gets into the groove, he will be aiming straight for the top. He's got nothing to lose, so he'll just be fighting for maximum points. Semalam Irfan Haikal yang mendahului menerusi catatan masa terpantas, dan di sebelah pagi ini pun dalam sesi warm up dengan 45.779 dia sedang mendahului selepas 7 lap, 8 lap. Dan mendung, kerana lintah pun taklah kering sepenuhnya. Jadi persediaan awal untuk setiap pelumba mereka, saya dapat rasakan hampir bersedia kerana semalam kita telah melalui sesi lintah basah. Oh, ini lintah selekoh ketiga ni perlu lebih berhati-hati. Dari Syafiq Rosli semalam pun struggle, 3 kelayakan. Yeah, it's been a properly struggling round for Shafiq and Adiputra. The pair of them riding in tandem yesterday. Just unable to find any way into the top 5. This time, however, Adiputra looking a little bit better position-wise in the top 6. But still a far cry away from Irfan Haikal's timing. Checker flag is out now for the warm-up session, the first action of Sunday here at the Complex Sukan Pemotoran Tangkak. Irfan Haikal, there's your fastest man on screen right now. Irfan Haikal, been looking good all. You can see that shatter there, really significant now. Irfan Haikal looking dominant since yesterday, and dominant again in the warm-up. But his starting position will not be solidified yet. We still have the shootout to get around with. Riding quite nicely there, just sliding the rear just a little bit there, getting the rear positioned nicely to get on the gas, and he comes across line. This should be a faster lap. Ooh, it's a 45.939, so it's close, still faster than anyone else on track. And Daniel Johan, great job from him, consistently in the top 5 and second in warm-up. Yep. Semalam pun Irfan katakan, ya, kalau diharapkan kalau keadaan lintah basah, jadi itu mungkin lebih terbuka untuknya dan juga nak memberikan cabaran kepada pelumba-pelumba terutamanya dari Wawai Pang. Dan pagi ini pun dia bermula dengan cukup baik. Jadi ini keputusan catatan masa 45.779 kepada Irfan Haikal. Diikuti tempat kedua tu Daniel Johan, 3 Khairul Ashraf, 4 Amirul Arif Musa, 5 Ahmad Syukran Aizat, 6 Adiputra Sukaro, 7 Syamil Amsyar, 8 Haziq Amdan, 9 Syafiq Rosli, 10 Ais Hafi, 11 Raimin Nabil,
12 Alif Ashraf Aiman Azman 13. Selesai kumpulan A. Selepas ini kembali dengan CP125B pula untuk sesi warm up yang kedua pada pagi ini.
Dia teruskan untuk sesi yang kedua sebelah bagi warm up bulan B pula untuk CP125 selepas 13 pelumba dalam CP125A. Di sini membabitkan perempuan yang sama semalam, perempuan yang sama untuk bulan B. Syafiq Zahari kat sini, Aiman, Tairuddin, Alif Daniel, Hafizah Rofa, Faris Hafiz, Adam Haikal, Syazul Naim, Alif Aiman, Haris Haziq, Haziq Akimi, Ahmad Darwish, Syafiq Ashraf dan juga Lokman Nur Hakim Wazi. Syafiq Zarik semalam terbatas sebelum hujan turun lebat semalam, tapi dia sempat untuk mendapat catatan masa terbaik sebagaimana harapan Syafiq dan juga rakannya Faris Hafiz serta lagi pelumba untuk Wepang. Mereka mengharapkan di sini adalah perlumbaan yang memberikan tuah untuk mereka. Daman pelumba Wepang nak dapat 1, 2, 3 Daniel, tapi belum lagi berkesempatan sehinggalah menuju pusingan yang ke-9 yang akan berlangsung hari ini. Yeah, it's going to be tough for them with a hard charging Irfan Haikal. Looks like Mantumiran there with a issue with his bike. Thankfully getting away from any potential danger there. Aiman's making his way around. He's been a strong performer, Alif Aiman, since coming in about mid-season. He's been quite the exciting performer. It's always nice having a new rider come in and shake things up for the usual top runners. Speaking of top runners, Hafiz Arofa, he just goes up to the second spot now. 46.565. All over the place. That was Alif Daniel. There's a bump there at turn 3. We didn't notice many riders hitting that bump yesterday, but today it's much more significant. They're just coasting in and they just go moving about. So sebab tadi sesi yang pertama pun kumpulan A pun ada berlaku. Yeah, so it's interesting because we didn't notice that bump yesterday at all. We didn't see any riders really getting caught out there. So that's a weird change that we're seeing now. Is it a line difference or has that bump somehow found its way into the final race day? Apapun di sebelah pagi ni, keadaan cuaca nampak semakin cerah. Lita. Oh. Daniel. Berturut-turut kita nampak sebelum mengambil selekoh ketiga. That was Adam Haikal Jahar. It's not even the same rider. So this is interesting stuff now. The surface seems to have somehow apparently changed. And yeah, it's going to be a new factor going in to the final race day. And I wonder how many are going to realize that it's there and how many are going to make the mistake in the race. Surprisingly, the bump at turn 2 doesn't seem to be much of an issue anymore. I think everyone's noticed it, and they know to expect it already. But that turn 3, that's not a place where you want to make a mistake. That's a fast left-hander. It's going uphill as well, so it's really not where you want to have struggles for grip. Ooh, that was close there. That was Alif Daniel there at turn 7 getting caught out. I think he just went a bit wide and caught a bit of dirty track there. I think there's someone off at turn 1. Not too sure. It looked like there was someone off at turn 1, but for now, turn 1, apologies, turn 9. Bunch of riders going wide then at turn 7. Looks like everyone's just trying to push the limits a bit more, but then it is quite tricky. It's Ahmad Tairuddin doing a great job again. He's in second now, 46.147, his fastest lap time. Ahmad Tairuddin really impressing the
broken collarbone. Enam 6024 Syafiq Izari. Dalam momentum yang baik, Faris Hafiz tempat yang ketiga rakannya. Nanti dengan Aiman Tairudin. Ui, Aiman Tairudin baki 1 minit 30 saat saja lagi. Aiman now pushing through. Still holding on to second place, 46.147. Top four very evenly matched. Syafiq Izari the fastest of the four, 46.024. Between the top four is only 0.168 seconds. Wow. Aiman riding as if he doesn't have a broken collarbone there through turn 7. Just on inside of Adam Michael Jahar. Just under 40 seconds left now in this warm-up session. Just having a quick look behind there, seeing no one behind him. Hadzik just coming across the frame just now, and here we have Shazon Naim Razali for the Bad Lab Honda KC Racing Team. This Bad Lab Honda KC Racing Team, they've got a great machine right now, especially under the hands of Irfan Haikal. It's been absolutely amazing to watch them. But now the checker flag is out. The riders will come across to take the checker flag and conclude this session. Last few riders just coming through the last turn there. That was a bit of close riding around the last turn. Fizarofa as well coming across, 46.192 as fast as he remains in fourth. Looks like quite a tasty top five that we have. Timing wise, it's all quite closely matched. And as well, it looks like for the CP125B warm-up session, Syafiq Izari fastest, Aiman Tahiruddin in second, Faris Hafiz third, fourth is Hafiz Arofa, fifth Alif Daniel, sixth Ahmad Dawishi, seventh Muhammad Shazon Naim Razali, eighth is Adam Michael Jahar, ninth is Muhammad Harith Hazik, 10th is Hazik Hakimi, 11th Alif Aiman Tumiran, 12th Syafiq Ashraf, and in 13th Muhammad Luqman Nur Hakim Wazi. Ramai yang telah mencuba Petronas Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesuk je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95. Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Baik, Nazrul Izzat. Kalau untuk perebutan kejuaraan bagi CP150 dah tertutup. Okey, tapi kalau kejuaraan Asia, anda lah pendahulu dengan 57 mata untuk underbone. Jadi nampak untuk merebut kejuaraan Asia peluang cukup cerah. Tapi adakah dengan situasi ni Ayoy di sini anda lebih play safe ataupun ada perancangan lain untuk perlombaan hari ini? Perlombaan hari ini saya akan cuba yang terbaik. InsyaAllah kalau ada rezeki izin Allah, saya akan cuba untuk naik ke podium. Tapi kalau agak risiko pada race ni, saya akan buat play safe. Untuk minggu depan saya akan pergi ke China. So saya akan fokus lebih pada Asia lah pada tahun ini. Tapi apapun kena teruskan perjuangan di sini. Okey, melihat keadaan Lita, keadaan cuaca yang tak menentu, jadi apa yang mungkin Ayoy boleh jangkakan untuk perlombaan nanti? Saya rasa jangka macam hujan, tapi kita tak tahu. Kita akan tengok je lah apa yang akan berlaku. Alright, apapun good luck. Nazrul, baik. Baik, Akil Danish. Kalau ikut kedudukan-kedudukan, Akil di belakang Adam Muris dengan beza sikit dah, betul? So, semalam pun terpantas. So, ini peluang terbaik untuk Akil. Jadi, apa plan hari ini untuk perlombaan Pusingan ke-9? InsyaAllah saya akan cuba yang terbaik untuk Pusingan ke-9 ni. Saya cuba all out lah untuk mengutip mata yang penuh lah untuk pusingan ini. Akil, keadaan Lita di sini dengan keadaan cuaca yang tak menentu, mungkin hujan semalam pun dah berlaku. Tapi untuk Akil, tetap confident nak try to beat ataupun nak dapatkan sebuah kedudukan keseluruhan? InsyaAllah saya akan cuba yang terbaik lah untuk race kali ni. Track agak licin, saya akan cuba untuk kekal momentum saya. Baik, abang good luck, Akil.
Baiklah, kita beralih Daniel untuk kategori berikutnya. Masih lagi dalam sesi warm up di sebelah pagi ini. CP150. Yang penting ialah apabila kita menonton, kita melihat keadaan cuaca itu adalah menjadi topik utama juga. Di sebelah pagi ini tadi awal nampak mendung dan sekarang nampak cahaya matahari yang semakin bersinar dan semakin cerah. Itu yang kita mahukan dan begitu jugalah yang diharapkan oleh semua pelumba. Jadi CP150 warm up ni membabitkan 24 pelumba Daniel. That's right. For the first time, we're seeing 24 riders all out together. Oof, I'll get that controlling the chatter, but yeah. First time 24 riders out all together for the CP150 class. Akid looking like he's on a real mission now. I think this is going to be a good lap as well from Akid. It looks like he had a bit of traffic in the form of his teammate Afif there. But this should be a decent one coming from Akid. I think it's going to be well in the 43s. Comes across the line. It's a 40, oh no, it's 44.1. So Akid goes 6 for now. Azroy, early pace. He's looking good and strong now in the morning. Strong yesterday as well. Yep. Jadi untuk CP150 yang terlepas semalam, yang terlepas apa bakal berlaku untuk CP150 ini ialah ia terarah kepada Akid. Akid berpeluang untuk meraih kejuaraan awal. Jika dia menang di sini, ya, hampir pasti akan dinobatkan kepadanya. Tetapi sebarang kemungkinan boleh berlaku sebagaimana dinyatakan oleh Azroy juga semalam. Dia tidak mahu terlepas untuk terus memberikan cabaran kerana dia pun mahukan kemenangan di sini untuk Azroy terutamanya. Gotta say, I have to love Azroy's helmet design with that chrome paint on his helmet. You can see he was waiting for Helmi there behind him. Bit of tandem work between the two Honda riders now to make the way around turn 2 down into turn 3. But now Azroy's pace looking strong. Looks like he might possibly be the favorite here this time around. He's been consistent all throughout yesterday and now already in the morning he is really locking in those times, and you can see that he's really trying to help his good friend Helmi there. Helmi, it's been a better season for him this time compared to 2022. Just right now coming across the line, it's 43.9, so a decent lap time, but he was coasting for a bit of it. Exactly, another good performance towards the end of the season. Yesterday in qualifying as well, he was strong. This time overall, he's currently sitting in 6th. Afif, he's down in 7th. Kasma down in 8th. Akid all the way down in 9th. Saat di sebelah pagi ini. Semalam Afif lakukan 43.640. Ya, ketika kelayakan yang pertama. Pagi ini pun dalam keadaan yang lebih konsisten, lebih baik untuk Afif. Azroy semalam 43.696. Dan di sebelah pagi kita lihat 43.580. Itu akan terus menjadi perhatian pada perlombaan dan Super Pole terlebih dahulu. Manakala Akid, dia terpaksa berpuas hati dengan kedudukan keempat terbatas lepas 2 kelayakan. Masa terbaiknya ialah 43.834 untuk berada di belakang Azroy. Falling to Gabriel and Sharo is one. Sharo is one with a bit of football training this last week. Caught him on the football pitch after this kind of Pucci round. He's coming in with some good spirits. This one really wide there.
Now they soldier on forward. 2 minutes remaining in the CP 150 warm-up. The first time we're seeing 24 riders all together. Shafiq Russell not participating as we saw early on in the session. He had an unfortunate fall. Ooh, this is scrappy. I think this is the camera on Akid's bike, I believe. That's looking at Izan Iqmal. Yes, this is Akid's bike. He's right next to Shah Shazras. Oh, sorry, that's Idlan Hakimi. Akid pushes through the turn 2. You can see the amount of chatters and bumps that they go through there. Akhir sebelum tamat bagi sesi warm up, yang mana dalam kategori ini sebenarnya kita akan menjangkakan pelumba yang kesengit. Inilah peringatan kepada pelumba, sebab kita nampak reaksi banyak pelumba yang seolah menanti perlahankan jentera. Itu bahaya keadaan ini. Yeah, everyone's just trying to wait for either the faster rider or try and help friend or a teammate, but on a track this tight, there really isn't any room to be doing those maneuvers. So race direction, as always, will be keeping an eye out for the safety. Akid as is now as a contrapass. Akid, as mentioned, his track record at Tangkak hasn't been the best. Akid really on the limit there. The rear was just about to give away, but he managed to control that so magnificently. That would have been a very, very fast spill. Checker flag. Ini akan menantikan last lap. Lap yang terakhir akan dilengkapkan oleh Akid. Setakat ini kekal dengan 43.669 untuk berada di belakang Haziq Fairuz, Azroy dan juga Afif. Untuk sesi warm up sebelah pagi ini, selekor yang terakhir. Dan sampai untuk Akid dengan 44.032. Dan tidak berubah kedudukan dan catatan masa kecuali Muzakir yang baru tiba dengan catatan yang lebih baik dengan 43.718. Untuk Muzakir pada tempat yang kelima. Muzakir semalam 43.992. Dan menyaksikan dia juga berada dalam 10 pelumba terpantas untuk beraksi dalam Super Pole hari ini. Jadi kita dah selesai bagi warm up untuk CP 150. Apapun kepada anda yang datang di Kompleks Sukan Pemotoran Tangkak, terima kasih, dan kita masih menanti lebih ramai untuk tiba menyaksikan pelumba pusingan ke-9 ini. Dan inilah catatan masa dan juga kedudukan keputusan selepas warm up. Afif, Azroy, Haziq Fairuz, Akid 4-5, Muzakir 6, Faiz Zakri 7, Helmi, dan kedudukan ke-8 Kasma juga dalam kedudukan top 8. Dan berikutnya anda boleh saksikan melengkapkan semua 24 pelumba yang berada di lintas sebelah tadi dalam kategori CP 150 untuk warm up.
Hello guys, saya dah sampai di Johor untuk pusingan yang ke-9 bagi perlumbaan PETRONAS Malaysian Cub Prix. Tadi saya berjalan-jalan sikit dekat Muar, sempatlah singgah beberapa tempat, antaranya Masjid Sultan Ibrahim, dan dah dekat dengan Tanjung Mas ni. Jadi kalau korang nak tahu, yang saya berdiri ni adalah tapak perlumbaan Cub Prix pada tahun 2015 tau. Waktu tu Sultan Johor pun datang bagi memeriahkan perlumbaan ni. Jadi kita nak meneruskan perjalanan pergi ke Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Jom, ikut saya. Kalau tadi kita dekat Muar, sekarang ni dalam perjalanan untuk ke Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Saya singgah di sini, nampak tak? Cantiknya suasana dekat sini, tapi berkabut sikit sebab baru je lepas hujan. So, kalau korang perjalanan nak pergi ke Tangkak ataupun Kompleks Sukan Permotoran Tangkak tu, boleh singgah kat sini, ambil gambar OOTD dan chill-chill. Tengok suasana dia. Healing betul. So, apa tunggu lagi? Saya dah tak sabar nak pergi Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Jom, ikut saya. Yeay, kita dah sampai di Kompleks Sukan Permotoran Tangkak dan sekarang ini saya berada di salah satu selekor yang penting, iaitu selekor yang ke-8. Kalau kita lihat dekat sini memang selalulah pelumba-pelumba ni overtake sebelum menuju ke selekor yang terakhir. Kau nak tahu tak berapa panjang litar ni? Litar ini sepanjang 1.025 km, mempunyai 9 selekor yang akan dilalui oleh kesemua pelumba. Jadi saya nak cerita sikit tentang Championship Point. Jom ikut saya pergi sana pula. Okey, untuk Championship Point dalam kategori CP150, Akid sekurang-kurangnya perlu menamatkan perlumbaan di tempat yang kedua untuk menjadi champion di sini. Dan kalau dalam kategori 1 to 5 pula, dominasi pasukan Waipang, Khairi Ashraf perlu depan Syafiq Izzarik, dan Syafiq Izzarik perlu menamatkan perlumbaan di tempat ketiga ke bawah. Tetapi dalam kelas Mira KBS masih lagi persaingan sengit di antara Farish Ikmal dan juga Hamirun Haziq Johan. Jadi pasti mendebarkan untuk pusingan yang ke-9 ini kerana 2 perlumbaan saja untuk musim ini. Kita kena nantikan. Tapi agak-agaknya ada satu benda yang saya tertinggal. Ada benda tadi yang saya dapat. Happy bag saya. Ini dia. Happy bag RM65. Kalau korang datang ke sini beli happy bag, ada baju, ada minyak PETRONAS Sprinta, ada air Ranger, ada stiker Koyoko dan baju hujan NGK, berpeluang menang motosikal Y-Suku. Jadi jangan lupa untuk datang ke Kompleks Sukan Permotoran Tangkak minggu ini. Beli happy bag harga RM65. Cepat-cepat datang, beli happy bag.
Baik, seterusnya ialah masih lagi dalam sesi warm up. Ini ialah Ion Credit Service Yamaha 135 LC Technic Challenge. Ada pabrikan pemain peluru muda ini semalam, kalau ikutkan Akil Danish, adalah yang terpantas dalam sesi kelayakan. Peluru muda dari Pulau Pinang ini dengan 53.417. Pastinya hari ini, di hari perlumbaan, Akil akan berusaha untuk mendapatkan kemenangan kerana dia sedar bahawa dia berpeluang untuk mencabar kedudukan keseluruhan. Dia hanya satu mata di belakang Adam Muris Sharom, 141, manakala Adam 142 mata. It's been a topsy-turvy round 9 for the Ion Credit Service Yamaha 125 LC Technique Challenge. Sharon trying to keep up the charge. Akil Danish, he's been equally as good as well. So look at Isaac Shah Muhammad as well. He's been on decent form here in Tangkak. Yes, they're consistently testing the time barriers. Some riders, when they're good on Saturdays, they can bring up a very good performance on Sunday. Just takes that extra edge that they need to find. Adrian Iskandar now improving up into 4th, 53.520. Fikri Anza up into 6th, 53.597. Good weather this morning. Yep. Yeah, we saw this as well yesterday, so hard to call it yet, but for now the weather is looking properly fair. We have the all-important shootout and the Super Bowl later on in the morning session, so for now it looks like we will have dry weather for that. For now, the weather forecast is completely unreliable. Yesterday the weather forecast said it would be wet and then said it would be dry, and then it turned out being wet. And over there I just saw in that frame there are clouds coming in from far away, and it says here in the weather forecast 5 p.m. rain. Well, looks like that might be earlier. Pun kita harapkan, susah untuk dijangka, tapi kita tak mengharapkan kalau tak hujan perlumbaan akan lebih menarik di sini. Dan inilah tumpuan kita Akil Danish, Zairman Hadi. Dia adalah tumpuan kerana dia adalah pencabar kepada Adam Muris. Adam Muris akan bermula di petak ke-8, jadi ada kelebihan sepatutnya untuk Akil kerana dia bermula di hadapan. Dia kena ambil peluang di sini. Dia menang. Oh, hampir-hampir. Di sini selekor 2 dan selekor 3. Yang perlu lebih berhati-hati untuk setiap pelumba. Awal untuk sesi warm up ini kita nampak Akil belum lagi all out. Cabarnya iaitu Adam, chapter 11. Serangga untuk Adam. Kita juga dalam perlombaan pusingan yang ke-8 lalu dia terlepas podium di tempat yang ke-4. Johor Baru, Akil. Dan Akil Yus Daniel tempat yang kedua, dan juga Hazrik Shah tempat yang ketiga. Minit 30 saat lagi. Lihat perjalanan masa taklah begitu baik pada pagi ini. Oh, maksudnya ialah 51. Lebih baik maksud saya ialah daripada semalam. Kerana semalam mereka beraksi ataupun harungi keadaan lintar basah ketika kelayakan. 51 plus 912 daripada Syakir Abdullah. Semalam Syakir sekadar 53.653. Sukar, tapi pagi ini nampak lebih bertenaga. Ini dia Syakir Abdullah. Kedudukan keseluruhan untuk Syakir, dia menghuni kedudukan ke-5 dengan mengumpul 69 mata. Syakir ni namanya menyerlah ketika pusingan yang pertama selepas dia menang ketika itu. Selepas itu nampak dia bergelut untuk mendapatkan kembali podiumnya.
like problems around my Shakir Abdullah there. His foot kept on slipping off the foot peg. Some liquid has managed to reach the foot peg, or he's just not found himself in a good position. Magic Shah. 2:2.99 there. His fastest lap time, currently sitting in third. Minit saja lagi Haziq Shah. Hari ini, pagi ini nampaknya nama-nama yang mungkin akan mencabar Haziq Shah sebagai mari menang tempat ketiga di Johor Bahru. Ini di tempat ketiga terpantas untuk sesi warm up. Walaupun warm up ini tidak memberikan kesan kepada petak permulaan mereka, tetapi ia penting untuk mendapatkan keyakinan menuju perlumbaan nanti, kerana petak permulaan telah pun disahkan oleh Akil dan bermula petak pertama. Nabil dan juga Sani akan melengkapkan barisan hadapan, manakala Shakir Abdullah di petak keempat. Ini berdasarkan catatan masa dalam kelayakan semalam. Mereka terpaksa harungi dalam sesi yang cukup mencabar, sesi hujan. Jadi itu juga boleh kita jangkakan menuju petang nanti untuk perlumbaan. Tetapi bagi kategori yang kredit ini, untuk perlumbaan mereka akan bermula pada jam 12.25 tengah hari nanti. Kepada anda yang boleh saksikan secara langsung di Facebook, YouTube dan juga di RTM Eswa Arena untuk perlumbaan nanti. Dan yang berdekatan anda boleh datang ke Kompleks Sukan Pemotoran Tangkak di sini untuk menyaksikan perlumbaan yang akan berlangsung pada tengah hari sehingga petang nanti. 20 saat yang terakhir akan tamat untuk warm up sebelum kita beralih pada kategori berikutnya. Kedudukan pendahulu ini tidaklah berubah. Persediaan masa pun nampaknya hanya seorang pelumba yang berjaya lakukan di bawah 52 saat, iaitu Shakir Abdullah. 51.912 saat. Catatannya lebih baik ketika di lap yang ke-6 tadi untuk Shakir. Nampaknya keyakinannya semakin bertambah. Kebanyakan pemula muda yang bersaing dalam kategori One Week Race ini, mereka lebih yakin berhasil dalam litar yang kering. Tapi itulah, bila dalam perlumbaan suka kita jangkakan, utamanya dalam keadaan cuaca. Jadi kalau mereka terpaksa berlumba dalam litar basah, jadi itu pengalaman yang penting untuk mereka bagi mengharungi perlumbaan-perlumbaan yang lebih mencabar pada masa akan datang. Ini adalah proses untuk pelumba-pelumba muda. Dari checker flag, dan baru tiba 3 pelumba, termasuklah Farid Benjamin, Farish Farouk, tidak berubah kedudukan mereka 11-12. Manakala Nabil Najmi naik tempat ke-14 menerusi 53.316. Dan masa yang diperbaiki di lap yang terakhir tadi, dan yang baru sampai ialah nombor 9 sebentar tadi, iaitu Haris Effendi. Kita dah selesai. Catatan yang terpantas 51+912 untuk sesi warm up, iaitu Shakir Abdullah, di mana pendahulu untuk petak permulaan nanti dalam sesi kelayakan itu Akil. Taklah begitu banyak catatan masa dalam warm up. Apapun, kita akan nantikan perlombaan tengah hari nanti untuk Ion Credit servis Yamaha 135 LC Technic Challenge. Di sebelah pagi kita selesai untuk sesi warm up, dan sebentar nanti kita akan kembali untuk aksi yang lebih penting bagi saringan PETRONAS Sprinta Prom Cup. Kembali sebentar nanti. Ini keputusan semuanya belum berubah dalam Ion Credit Yamaha 135 LC Technic Challenge.
sekarang kita ada di Paddock 31 Racing bersama saya, Amirun Haziq Johan. Amirun, sesi kelahikan semalam Amirun tidak berjaya untuk catat masa. Jadi akan mula dari petak nombor 22. Boleh cerita sikit apa yang jadi semalam? Pada hari semalam saya dengan tim cuba berusaha untuk cari setup dekat trek Tangkak ni dan struggle sikit lah untuk cari setting motor dekat trek ni. Tapi saya takkan mengalah lah. Saya akan buat yang terbaik lah untuk race nanti. Pencabar kejuaraan Farid Shikmal, dia akan mula di petak kelima. Jadi apa strategi Amirun untuk race hari ini? Untuk race hari ni saya cuba buat starting yang baik dan try kejar satu persatu dan stay untuk dapatkan point dan stay safe lah untuk race nanti. Tengok lah, kalau ada rezeki mungkin dapat ke depan, saya ke depan lah. Okay, terima kasih dan good luck untuk hari ini. Hai, saya adalah champion di Mini Cub Prix. Hai, saya adalah champion di Mini Cub Prix. Siapa yang nak jadi macam saya, boleh tengok Facebook Malaysian Cub Prix. Cepat-cepat tau, jangan terlambat. Sekarang kita ada di Honda Bad Lab KC Racing bersama saya Akif Abdullah. So Akif berpeluang untuk cerah untuk muncul juara bagi kategori Honda Dash 125 Challenge. Tapi pada masa yang sama bermula di petak 3 untuk kategori Wira. So untuk Akif akan play safe untuk Honda Dash Challenge ke akan simpan untuk juara di negeri kelahiran di Pusingan ke-10? Pada race ni saya tak nak menang nombor 1 pun, tak dapat menang nombor 1 pun tak apa sebab saya akan buat di negeri saya sendiri, overall champion saya tu. Dan pada race ni saya cuba maintain point saya. Saya tak nak jatuh je. So kiranya tak nak all out sampai last round? Ya, saya tak nak all out sangat sebab point kalau saya tak dapat habiskan perlumbaan, point saya tu agak rugi lah. So sekarang ni untuk Akif, rasanya ni ada cabaran tak untuk ataupun rasa susah sebab main dua kategori? Ini adalah satu cabaran untuk saya buat round ke-8, 9 dan last round. Dan saya dapat offer daripada Backlab Honda KC Racing dan saya cuba buat yang terbaik untuk tim. Terima kasih Akif and good luck.
Kita teruskan untuk sesi yang lebih penting, untuk sesi saringan. Debaran semakin terasa untuk perlumbaan pusingan ke-9. Tapi inilah bagi kategori Pro-Am untuk saringan terlebih dahulu selepas semalam mereka mengarungi sesi kelayakan. Jadi sebelum menuju perlumbaan, ini adalah yang perlu mereka tempuhi terlebih dahulu untuk 8 pusingan. Yang mana kita akan menyaksikan Alaf Harun Nizam di petak pertama, Syamin Aiman 2-3, Syafiq Ashraf 4, Arash Firdaus 5, Danish Aiman Zamrul 6, Haris Rosmaza. Barisan ketiga untuk petak ketujuh, Syafiq Aiman 8, Danish Fitri 9, Suban Umam 10, Amar Yasir 11, Syamil Akmal Jamaluddin 12, Nur Fakrul Adam Nur Farizal. Ikuti 13, Hazir Rosmaza Mawundun 14, 15, Irfan Adnan 16, Anwar Adam 17, Zikri Iskandar Azhar 18, Kamarun Abdul Karim. Seterusnya 19, Fawaz Yasir 20, Faizul Abdul Rahim, Nuraina Halisha Hamiruddin 21, 22, Hanif Hamid 23, Nur Taufik Roslan 24, Khairul Firdaus Kazim. Semuanya telah pun bersedia untuk kategori ini. Sebabnya tumpuan ialah Arash Firdaus penting untuknya. Jika dia menang di sini, dia akan menjarakkan lagi kepada pencabarnya Syamil Akmal. Syamil Akmal juga pasti tidak akan melepaskan peluang ini. Kita nampak 36 di barisan yang kedua, iaitu Arash Firdaus, Syamil Akmal, jentera 35. Berada di barisan tengah. Syamil Akmal, dia akan bermula kalau ikut dalam ini ialah 11. Harun Nizam yang mencatatkan masa terpantas dengan 48.139 saat. Diikuti dengan Syamin Aiman Mahadi 48.142, hanyalah 0.003 saat saja. Namun itu cerita kelayakan, namun sebentar nanti ialah saringan 8 pusingan. Dari jika sesi sebelum ini nampak cerah, panas, tapi itulah suka kita jangka dari sini nampak kembali mendung. Yeah, the weather, it's ever-changing. A lot of twists and turns weather-wise, and it looks like we're going to get more of the same today once again. Good news for the PETRONAS Sprinta Pro-Am Cup heat, however. The weather is dry, the track is dry. We are ready for action once again here at the complex Sukan Kejuaraan Tangkak. Kembali semula ke grid yang akan dilepaskan 8 pusingan, Daniel. Jadi saya rasa inilah ujian yang sebenar menuju perlumbaan 8 pusingan bagi kesemua pelumba untuk PETRONAS Sprinta Pro-Am Cup. Mereka kembali tumpuan kita di barisan hadapan, termasuklah Arash Firdaus di barisan yang kedua. Kedudukan yang penting juga untuk Syamil Akmal. Mereka perlu memastikan untuk menamatkan sesi saringan di hadapan untuk permulaan grid dalam perlumbaan nanti. Kerana persaingan sekali lagi untuk kategori Pro-Am Cup ini adalah masih lagi terbuka. Jadi akan dilepaskan kesemuanya dalam kedudukan yang di depan dulu di hadapan kita nampak lebih awal untuk Alaf Harun Nizam yang bijak untuk mengambil hole shot untuk menuju 2 sekor pertama. Sekor 2 ini adalah kedudukan yang sangat penting. Arash Firdaus juga sempat menempatkan di barisan hadapan. Kelompok hadapan ini, dia kedudukan yang ketiga, keempat di antara bersebelah dengannya begitu rapat seiring, iaitu saya nampak seolah macam Syamin Aiman. I'm no steward, but that maneuver from Alaf was really dangerous across the grid. That is not how you take the lead of the race. You should do it in a more safe manner. Bit of dangerous riding there, but nevertheless, we are on the way. No incidents to talk about. Yeah, I think Alaf just lost the position. Yes, Syafiq Ashraf takes the lead for the first time in the heat. Oh, we have a fall already. That is Syamin Aiman, who's been on such great form. It's truly unfortunate. We have another one. Oh, Mawun Loon just getting caught up there. Anwar Adam. Oh, kecewa Syamin Aiman.
Di awal tadi perebutan di antara Arash berlaku. Dan kini tumpuan ketidakdapan ialah yang mendahului Syafiq Ashraf. Begitu rapat juga Alaf Harunizan dan juga Arash Firdaus tempat yang ketiga. Here's what happened. That was a bizarre crash though. He's all the way out on the outside. Yeah. Oh, he lost it on the Dari curb. bahagian luar. So I think he slammed on the rear brakes and he got the curb and it just took the rear out. That is so unfortunate. Oh. He's been on such great form yesterday as well, and what an unfortunate circumstance. Sudah ada pecahan menuju selepas melengkapkan lap yang kedua. Oh, ketinggalan sedikit Syamil Akmal di tempat yang ketujuh. Dia di kelompok yang kedua. Jadi nampaknya akan ada kelebihan kepada Arash Firdaus di kelompok hadapan. Walaupun perubahan pendahulu ialah terarah kepada Syafiq Ashraf. Seketika tadi Alaf mendahului. Oh, this is a weird place to crash. That's down at the straight. Sebelum menuju sekor ketiga dia ni, straight line selepas sekor kedua. That's a really weird crash. I'm guessing either that someone lost control there and took out the other rider, or there was collision through slipstream. That was a really odd one. Okay. The good news is all riders are okay. Syafiq Ashraf has a lead of 5 seconds now with all the incidences that has happened. Sorry, that's a bit of a glitch in the system. Sorry, it's 0.3 of a second. I myself was very confused on how he found 5 seconds. Tapi masih lagi sengit di hadapan ini Daniel membabitkan 3 pelumba. Syafiq Ashraf, Alaf Harunizan dan juga Arash Firdaus. Ini yang berlaku tadi. Let's see. There's nothing here. So that's what happened. He was looking back and Subhan Humam just could not avoid it and just went on the grass. Motocross riding, but thankfully he did manage to slow down a little bit, but dearie me, that was an absolute rookie mistake. I must say, what a rookie mistake that was. Looking behind, not looking where you're going, getting on the grass, and just like that, you scrap your race. And poor old Subhan Humam could not do anything to get away from that. But for now, this is a battle here. Syafiq Ashraf just got overtaken by Arash Firdaus, but Shafiq's going to battle back and they get contact. And Syafiq going all sorts of shapes and loses a position again to Arash Firdaus. That was really tight. Macam perlumbaan. Ini ialah saringan. Alaf now trying to put in a bit of work. Arash Firdaus has a bit of a gap for himself here now after Shafiq's mistake. I think Alaf was just trying to make a move there on Syafiq. And down goes Alaf trying to make a move on turn 2. But that's how sketchy turn 2 can be. Turn 2 is not smooth all the way on. Someone else is going to, I think that might be a back marker actually. So that's less concern. But Ahmad Shamil is really getting dropped. There used to be the 1 and 2 of Ahmad Shamil and Arash Firdaus. And Ahmad Shamil just not being able to keep up with the performance of his teammate. 3 lap lagi yang penuh debaran di hadapan ini. Arash Firdaus telah pun mendahului, kita lihat. Selepas pengerutan untuk melengkapkan satu lagi lap. Hanya tinggal 2 lap lagi. Arash, Syafiq, Danish Aiman di tempat yang kedua dan tiba Syamil Akmal. Pada awal dia ketinggalan di kelompok yang kedua. Look like Danish Aiman really on the limit there. So actually looking at it now, Danish Aiman is on course to be on the top 3 spot. So he might make it onto the front of the grid. Syamil Akmal still too far to challenge him as of right now. A bit further, Danish Fitri, he's gone into a good position for himself. 6th place currently. Incidences in this race already early on. Well, race, we should call it the heat. Mereka menuju last lap, pusingan terakhir untuk melengkapkan 8 pusingan kesemuanya. Jadi Arash dalam kedudukan yang baik dia untuk permulaan perlumbaan nanti.
Kita nampak Arash ni memang daripada awal pun lebih agresif. Bermula seawal sebaik dilepaskan tadi. There's 4 more corners now for Arash, and he will be victorious in the heat. Shafi Ashraf, unfortunate. It's a close battle between these two. Menuju selekor terakhir. Pastinya akan tiba lah pelumba yang pertama. Pastinya ialah Arash Firdaus. Arash Firdaus ikuti kedua iaitu Danish Aiman dan Syamil Akmal di tempat yang kita jadi perlombaan nanti akan lebih menarik kerana dua pencabar di hadapan. Arash Firdaus juga Syamil Akmal bermula di barisan hadapan. That's it for the PETRONAS Sprinta Pro-Am Cup Heat. The final grip positions will have been determined after this absolutely eventful 8 laps of the heat. Arash Firdaus victorious, Shafiq Ashraf second, Danish Aiman Zamrul third, Ahmad Shamil Akmal fourth, Danish Fitri Aimizam fifth. Sixth is Shafiq Aiman Badrul Kamal, seventh Khairul Firdaus Kadzim, eighth is Nur Fakrul Adam, ninth Irfan Adinan, 10th Alaf Hairul Nizam, 11th Fawaz Yasir, 12th Zikri Iskandar, 13th Kamarun Abdul Karim, 14th Nur Aina Halisha, 15th Amar Yasir. 16th is Mawun Loon, 17th Nur Tawfiq Roslan Faisal Abdul Rahim, he's in 18th. 19th is Hazik Rosmaza, 20th Muhammad Hanif bin Hamid from 19th and onwards with the DNF. Harith Rosmaza 21st, Suban Humam 22nd. 23rd, 24th at the DNF as well. Shamin Aiman Mahadi early on. Anwar Adam Subani, 24th. There we have it. 8 laps of the rear of the PETRONAS Sprinta Pro-Am Cup Heat. We have 3 more warm-up sessions before we head to the shootouts and the Super Pros, but for now, let's have a recap of what happened in the PETRONAS Sprinta Pro-Am Cup Heat.
Back on track again for the warm-up this time for the Rear KBS category. We saw a very strong showing from the Azan 25 Academy racing team, qualifying on second spot, nearly a first pole position for them. Just falling short right at the end. A big question mark for Amiran Hazik, whether he can find his way to the top. But Muda VP Tech Academy team as well, they had their issues from early on in the day. Bikes not getting started, bikes not really performing. It's the last opportunity for them to get the mileage in and prepare themselves for grueling race later on, which we suspect may be a wet one. We entertained with the Rear KBS right after our lunch break for their race. But now we to Arif Arshad. It's a strong showing from the Yamaha Extremo 27 racing team. Emil, however, just trying to find his footing. Ooh. Emil. Almost literally finding his footing there, but Emil looking stronger again. Afi Hamdan, he was actually the best out of the Azan Shah 25 Academy racing team riders for every session except for qualifying in the wet. You could see that he was not finding the confidence. Firas Effendi, however, in the wet he was absolutely in the top form of his life, and now, oh dearie me, that was close. Akif. Oh. Yeah, and Afi Hamdan, is that Afi Hamdan who's no, sorry, that's not Afi Hamdan, that's Firas Effendi, I believe. So Firas Effendi with bike issues at the start of this already. Afi Hamdan, I think he had no clue that Akif was on his right. That was unfortunate. But thankfully none of them crashed out, so that's good to see, as always. That's what happened here. Afi Hamdan, he just went really wide, completely oblivious to the fact that Akif was on the right, and Akif just getting onto the rumble strip and somehow managing to stay on. Selamat untuk Akif dan dia ada 2 perlumbaan Rear KBS. Ini adalah platform untuk gambaran musim depan untuk Akif. Namun apapun dalam sesi ataupun kategori itu Rear KBS, semalam Adib menunjukkan aksi terbaiknya. Ini adalah antara laman sendirinya, dari Johor untuk Adib Arshad. Namun di sebelah pagi ini kita lihat seketika Adib naik semula dengan catatan 47.012. Emil di tempat yang kedua. Rakan ini Adib dan juga Emil, mereka pernah berlumba bersama dalam F1 MiniGP Malaysia Series sesi sebelum ini. Kurang 3 minit jadi gambarannya dan cabarannya adalah terarah kepada Amirul Haziq Johan Daniel. Jadi bagaimana dia nak cuba memberikan sehingga semalam dia tak keluar perlumbaan nanti, mana dia sedar bahawa bercabar-cabar pelumba dari Yamaha Extremo 27 Racing dalam keadaan yang baik. Kalau kita melihat dia hanya kelebihan 4 mata saja. Kedudukan keseluruhan untuk Amirul Haziq 134, Faris Iqmal 130, dan cabaran itu akan datang daripada Aman Ikram Danish dan juga Emil juga pada tempat yang keempat. That's a challenge for Amirul Haziq. He has to really try and fend off the charge of the Bad Lab 100 KC racing team. The glimmer of hope for Amirun is that the 27 racing team, they are quite strong here this weekend, so if they can knock out the top 3, his hopes of the possibility of Faris Iqmal getting maximum points is much less, and that will allow him to take it to the last run, even if he doesn't get a good scoring position in the race later on. But for Amirun, the main target of the day is to just get into that top 8 at least, find a way through.
can score decent points, that'll be good enough for him to take it down to Batkawan. But then it's all about the final run, and that will be quite the decider. It's not been the easiest of seasons for the 31 racing team. Regulation changes from carburetors to fuel injection, so that could have been quite the factor. You can see there are looming clouds, and that was close. I think that was between Brunon Hazik and Shazrin Kyabshar. Right at turn 3, thank God they managed to get away from that, but that was properly tight. Okay, they're just letting Amran Hazik through. Amran Hazik now relegated down to 10th. But as Effendi, he's nowhere to be seen. He hasn't set any lap time. This is what happened here at turn 3. So that's Amran Hazik just coming through. Oh, Amran Hazik, he just ate the bump there. And poor old Shazrin could not do anything to avoid that. So that's going to be a talking point. Whoever tries to overtake at turn 3, they're going to hit that bump quite significantly. That's going to cause problems. Kita nampak berapa pelumba masuk kategori sebelum ini. Sebelum masa lekor ketiga tu. Hazik. Pagi ini pun sekadar 48.666. Nampak struggle untuk Brunon Hazik. Sebelum menuju perlombaan nanti. Dah selesai untuk Wira KBS bagi sesi warm up. Nampaknya kekal konsisten dari Adib Arshad. Walaupun dalam sesi warm up dia mencatatkan 46.930. Hanya satu-satunya pelumba yang lakukan di bawah 47 saat. Konsisten juga untuk Ahmad Ikram Danish. Ini antara pencabar kedudukan keseluruhan. Emil juga dalam kedudukan yang baik. Faris Iqmal. Ini antara pelumba-pelumba yang perlu kita berikan perhatian ketika perlombaan nanti. Brilliant nature shot there from our cameraman. But this is how the results look like for the Wira KBS warm-up session. Arif Arshad on the top. Ikram Danish second. Emil Itzhar third. Faris Iqmal fourth. Arif Haris Haswat fifth. Akif Abdullah sixth. Seventh, Farid Mohamed Faisal. Eighth, Lufi Shah. And that little beetle has now taken off already. Great job from our cameraman to spot that earlier on. 9th is Afiq Hamdan, 10th Irfan Danish, 11th Amran Hazik Johan, 12th Muhammad Al Shakir Zufairi, 13th Arzan Hakim, 14th Amrin Hazik Johan, 15th Arif Hakim Nazri, 16th Shazrin Q Abshar, 17th Ayman Muhammad Hafiz, 18th Danny Mikhail, 19th Ahmad Jabat, 20th Fadrin Iskandar, 21st Fidas Effendi with no time, 22nd Hadanur Akmal with no time. Now participating in the session as well as Ryan Kardani. So that's what the results look like for the Wira KBS warm-up session. In a little bit we'll see a recap, and our cameraman will take you around for the promotion area that we have here at the Complex Sukan Pemotoran, Tangkak. RXX Nyata Teruja. The power of
Kita teruskan. Masih lagi sesi warm up. Ini ialah bagi Honda Dash 125 Challenge. Baik, kategori ini kita bakal melihat nanti dalam perlumbaan ada 16 pelumba. Sesi warm up pun 16 pelumba. Yang mana back to back untuk Akif Abdullah tadi dia beraksi dalam warm up untuk Wira KBS. Dan inilah perlumbaan sebenar untuk Akif untuk dia melengkapkan pusingan yang ke-9. Yang mana dia adalah pendahulu bagi Honda Dash 125 Challenge ini dengan 153 mata. Aiman Hafiz adalah pencabarnya di tempat yang kedua dengan 128 mata. Dan sememangnya dalam perlumbaan ini semalam dalam sesi kelayakan, Akif di tempat yang ketiga, Aiman Hafiz di depannya dengan 52.706 saat. Sementara tadi Akif ialah dengan 52.724. Tak jauh perbezaan masa. Dan ada dua pelumba ini, manakala yang terpantas pada sesi kelayakan ialah Nakib Rifki Zulhelmi 52.350. Jentera 16 inilah, iaitu Nakib Rifki yang dalam kedudukan yang baik semalam sesi kelayakan. Nakib nombor 16 ini ialah kedudukan keseluruhan dia di tempat yang ke-6 dengan mengumpul 93 mata. Dia terikat bersama dengan Akil Anwar. Apapun di sini adalah penting untuk Akif Aiman untuk perebutan. Begitu juga dengan Danish Hakimi. Nombor 9 juga berpeluang sebenarnya untuk masih ada masa sesi warm up ini. Pelumba muda bagi Honda Dash one minute race, yang mana kita menyaksikan untuk waktu ini Nakib dengan 52.618. Dia akan bermula di petak pertama dalam perlumbaan nanti selepas mengungguli dalam sesi kelayakan. Dan ini pencabarnya pasti akan datang dari dua pelumba ini, iaitu Akif Abdullah dan juga Aiman Hafiz. Oleh sesi warm up ni pun mereka bergerak seiring, terutamanya Aiman yang berada di belakang Akif. Dan lap yang terbaru ini juga menyaksikan mereka adalah dua terpantas, di mana Akif 51.196, sebaliknya Aiman dengan 51.947. Semalam agak sukar dalam keadaan lintas yang basah, namun Akif semalam 52.724, manakala Aiman 52.706. Hari ini juga menyaksikan tiga pelumba selain Akif, Aiman dan juga Amir Ashraf yang berjaya lakukan di bawah 52 saat. Amir di tempat ketiga dengan 51.949. Dan lintas kering sebegini, itu yang dimaukan terutamanya pelumba muda. Kebanyakannya kita nampak agak sukar ketika mereka berlumba beraksi dalam keadaan lintas basah. Tapi sebagaimana saya kongsikan awal tadi, bahawa keadaan dalam lintas yang basah ini adalah pengalaman yang penting untuk mereka dalam proses untuk mereka menuju perlumbaan yang lebih sengit, lebih getih pada musim akan datang. Untuk waktu ini kita masih memberikan tumpuan untuk warm up, mana Aiman pula yang mengambil alih. Semakin laju dari catatan masa Aiman. Aiman Hafiz dengan 50.987 saat. Catatan yang baik untuk sesi yang pertama hari ini untuk mereka, pelumba-pelumba bagi Honda Dash. Sebelum perlumbaan ini Aiman Hafiz. Jadi kita akan menyaksikan perlumbaan yang sengit antara dua pelumba nanti. Bukannya dua, tapi begitu juga kepada Nakib yang akan mula di petak depan.
bagaimana ia berlaku dalam saya rasa 2 perlombaan berturut-turut, Pusingan yang ke-7 Teluk Intan dan juga di Johor Bahru. Dia kejuaraan tu hanyalah perbezaannya di Teluk Intan Aiman menang, Akif nombor 2. Di Johor Bahru Akif kembali mengatasi Aiman untuk di podium selaku pemenang tempat pertama, Aiman di tempat yang kedua. Jadi itu menariknya pertembungan 2 pelumba yang bakal kita saksikan perlombaan nanti, iaitu Aiman Hafiz dan juga Akif Abdullah. Yeah, Akif with the challenge, of course, of having two races to do this weekend. Akif able to handle it with calmness and with the focus that he has. So Akif has mentioned in his interview earlier that he would take it easy this time round and save it for the last round, where he would be back home. Which I would say is a risky maneuver to think already of saving it. I think the best would be just fight for the best result, get maximum points possible each race, then see what happens. Now we're looking at Safi. He goes wide there at the last turn, just trying to position himself well. Now just over a minute left in the Honda Dash 1 to 5 challenge warm-up session. Shakimi now is the time that we're following, number 14. We're looking at Akil Anwar. Muhammad Hafiz is the only one who's done below 51 in this warm-up session. Whether it's properly warm out there, feel the humidity all around. Now, following Zofarin running 10th. Shashili Patili just found himself up to 6 now. Ini antara lap yang terakhir kerana berbaki 20 saat, bawah 20 saat saja lagi yang akan tamat untuk sesi warm-up. Mana kedudukan dan catatan masa dilakar oleh Aiman, pasti itu memberikan amaran kepada Akif dan juga pada Nakib. Di sini mungkin kita akan melihat cabarannya tetap akan datang pada 2 pelumba ini, iaitu pada Akif dan juga Aiman Hafiz. Ke flag tamat sesi warm up. Setakat ini kita perhatikan Aiman kekal satu-satunya pelumba di bawah 51 saat dengan 50 plus 987 yang dilakukan ketika di lap yang kelima dalam sesi warm up ini. This is what it looks like for the Honda Dash 1 to 5 challenge warm-up session. The results are Aiman Muhammad Hafiz, he's up in first. Second, Amir Ashraf's third is Akif Abdullah. Fourth, Nakib Rifki Zohilmi. Fifth, Asrul Daniel. Sixth is Shazali Patili. Seventh, Muhammad Akil Anwar. Eighth, Anas Safi. And ninth is Zofarin Zohisham. 10th, Azran Rifki. 11th, Nakibul Afam. 12th, Nazrul Hafiz. 13th, Raja Nasrin Raja Aswan. 14th, Danish Hakim Mahadi. 15th, Danish Abdullah. Abdullah not setting a time, and Muhammad Izwan Hakimi also not setting a time in 16th. So right after this, we'll have one more warm-up session before we head to the all-important shootout.
So we'll have the YPSS category coming up for their warm-up session, followed by the Shootout 1, Shootout 2 for the CP 1 to 5, and then the all-important CP 150 Super Pole. Stay with us, don't go anywhere.
Back with the final warm-up action on track. You join us with the Yamaha PETRONAS Super Series. It's the opportunity for Farid Faisal to extend his advantage in the championship. Also inviting a chance for Shazrin Q Upshar to keep the fight going. It all comes down to the final 2 rounds. The deciders are happening. Darwish Amshar, he takes the lead at the top of the timing with 55.828. Shaputra, he's in second, 55.880. Arfan Ashraf, 56.082. Expect that to change very shortly. Akin Asran just goes up into 5th now. This is all change altogether as they form up, fighting for slipstream as they exit the last turn. Arfan Ashraf, 55.478. Faisal 55.486. Zapanas, this is the first time we've seen him looking impressive here in Tangkak. 55.532. Zapanas started the championship really well. Fortunately, towards the second half of the season, he's been lacking a little bit. Here's Arfan Ashraf. 55.478 is the fastest lap time that, sorry, 55.178 now. It's the fastest lap time that he's done. Puts him on the top. Farid Faisal is 3rd right now. Darwish Amshar playing on 2nd. Shazrin Q Amshar moves up into 6th after falling down a few places. Falling now into turn 3. The weather's looking fair now. Clear skies over the circuit, but that can change within an instant, as we've seen in yesterday's eventful qualifying sessions. Shami Ayman here, currently sitting in 13th position. Dia akan bermula di petak 16. Untuk Syami Aiman, dia akan bermula di petak 16 hari ini. Jadi mencabar untuk pelumur muda ni, untuk Syami Aiman, kerana dia adalah pencabar kepada Farid Faisal. Jadi mungkin akan sukar untuknya kerana akan ada kelebihan pada Farid Faisal. Jadi itu gambaran kerana mereka adalah perebutan. Masih berpeluang antara Farid Faisal dan juga Syami Aiman. You can see the marks on the track there from the few falls that we had yesterday, and yeah, that was a very eventful turn 4 and 5. Make their way now into the last turn. See a huge group of riders. Pushing and barging there going on. To watch them make their way down into turn 1 and turn 2. With definitely a lot of incidences. Trying to make a maneuver on the inside there, and you can easily lose the front or the rear. The person on the outside can easily run wide onto the grass, so that's going to be an area of caution for the riders. This is the first time we've seen Zapanas with a white helmet. There's 2 minutes left in this warm-up session. For the time of Zapanas, Azizul Hairi, and Farid Faisal and Adam Shazril. Majority of the riders all bunched up in a large group.
Faizal 55 plus 195. Semalam kelayakan pun di tempat yang keempat. Semalam dengan 56 plus 072. Dalam situasi keadaan lita basah hujan, jadi agak sukar untuk pelumba muda ni dalam sesi kelayakan. Dan Farid Faizal dia perlu pastikan perlumbaan nanti adalah kedudukan yang baik untuknya. Sebenarnya walaupun dia tidak bermula di barisan hadapan, tapi tetap di kelompok hadapan di petak yang keempat berbanding dengan pencabar tempat yang kedua, iaitu Syami akan bermula di petak 16. Sayang Syami patutnya dia adalah terpantas semalam, tapi sebabkan dia melakukan memintas ketika yellow flag, itu menyebabkan jayatan terpantas itu dibatalkan. Jadi dia akan bermula di petak 16. Yeah, it's unfortunate. A few yellow flag incidences, and our stewards will always be looking out for that. The race officials are always keeping a very watchful eye out. It's something that people never see on camera. The stewards room actually is full of cameras watching every single angle possible, so there's almost nothing that they will miss. Bit of a sketchy riding there for Shakib Dani as he went through its turn 4 and 5. Akan menuju penamat ataupun sesi warm up ni akan tamat. Baki 15 saat saja lagi checker flag. Dan mereka melengkapkan satu lap, dan pastinya akan ada satu lagi peluang lap yang terakhir. Masuklah Farid Faizal dalam kelompok 4 pelumba ini. Farid Faizal setakat ini kekal dengan 55.195. Jika dia menang di sini, dia akan menjarakkan lagi kedudukan kepada Syami Aiman. Dan Syami Aiman pun masih ada peluang sebenarnya. Kerana termasuk pelumba di sini mereka ada maksimum 50 mata. Jadi mungkin perebutan dan juga persaingan antara Farid Faizal dan juga Syami Aiman berterusan sehingga pusingan terakhir. Ia bergantung dengan apa yang akan berlaku pada perlumbaan hari ini. Untuk perlumbaan pusingan ke-9 checker flag. Dan akan menamatkan kesemua pelumba-pelumba termasuk Zakwan Anas yang akan tiba, termasuk juga Muhammad Al-Syafiq yang baru saja tiba, dan Farid Faizal. Event terakhir kita nampak dia mencatatkan masa yang cukup baik dengan 54.356 saat. So very fast Farid Faizal right at the end of the warm-up session. Farid Faizal taking fastest. In first place, Arfan Ashraf. Second, Shaputra. Third, fourth, Darish Amshar. Fifth, Zakwan Anas. Sixth is Ashraf Rifki. Seventh, Akid Nazran. Eighth, Muhammad Al-Shafiq. Coming in line, Shazrin Q Abshar. 10th, Shami Aiman. 11th, Hakimi Muhammad Razif. 12th, Aram Ahmad Saidi. 13th, Aram Shazril. 14th, Shakib Dani Q Amshar. 15th, Muhammad Afiq Shazani. 16th, Nuzul Adi. 17th, Irfan Zafri. 18th, Ahmad Kharif Ikwan. 19th, Nabil Najmi. 20th, Akid Shah. 21st, Adam Haras. 22nd, Aliman Sharo Shadafi. 22nd and 24th, Angela Wong Anchi and Shah Putra. Alright, so that's it for the warm-up sessions. We're going to head to a short break and we'll be back right after this with action from the CP 1 to 5 shootout. Ramai yang telah mencuba Petronas Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesuk je. Ringan, dijimat, saya setuju. PETRONAS Premax 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai
Farid Faizal, Syami Aiman. Ini adalah dua pencabar untuk kedudukan keseluruhan, hanya beza 9 mata saja. Untuk Farid kelebihan. Farid, kita tengok tu dengan perbezaan 9 mata hari ini anda akan bermula petak 4, Syami 16. Jadi nampak ada kelebihan untuk Farid. Jadi confident nak pastikan nak menang untuk jarakkan kedudukan lagi. Target saya race ni untuk kutip poin sebanyak yang mungkin. Untuk gap lagi jauh poin tu supaya saya dapat overall champion tahun ni. Tetap confident Farid? Tetap confident. Syami Aiman. Sayang tapi tetap ada peluang. Okey, mungkin dah nampak banyak, dah tahu bermula di petak 16. Farid ada kelebihan tapi Syami tak confident macam mana nak pastikan nak datang ke depan, nak pastikan terus mencabar Farid Faizal. Saya akan buat starting yang terbaik lah. Dan saya akan buat terbaik. Dekat sini saya ada peluang tak ya dekat keadaan Lita dan juga kalaulah keadaan hujan nak menempatkan kelompok hadapan nanti pada awal. InsyaAllah kalau ada rezeki bolehlah ke hadapan. Confident terus cabar. InsyaAllah. Amin. Baik, mungkin Farid last mungkin nak katakan kepada peminat semua untuk Yamaha PETRONAS Super Series pun masih lagi sengit sehingga mungkin akan berlanjut hingga pusingan terakhir. Untuk penyokong di luar sana, teruskan melihat Yamaha PETRONAS Super Series ni. Mungkin ada fight lagi lepas ni round 10. Tapi apapun saya akan cuba yang terbaik lah untuk dapatkan overall champion tahun ni. Apapun golak, kita jumpa nanti untuk perlumbaan yang penting pusingan ke-9 untuk semua kita termasuklah YPSS.
Kita teruskan ke sesi yang lebih penting untuk waktu ini, untuk shoot up yang pertama terlebih dahulu, CP125. Ini hanya membabitkan 6 pelumba. Ini shoot up yang pertama ni ialah untuk grid 21-24. Selepas ini adalah shoot up yang kedua untuk perebutan grid 1 hingga 10. Sini membabitkan Aiman Azman, Alif Ashraf Tairuddin, Rahimi Nabil, Haziq Hakimi, Adam Haikal Jaha dan juga Luqman Nur Hakim Wazi. It's the final grid positions for them to get into the competition. Well, Luqman Nur Hakim Wazi, I believe, is still fighting off pain from his hard crash that he had in free practice. We saw him struggling to get the times in. He'll be fighting to try and get into the 24 in the grid for the race later on this afternoon. Now we're looking at Alif Ashraf Tairuddin, younger brother of Aiman Tairuddin, racing both in the same category. Alif Ashraf will be looking to try and find its way onto a full team ride. Running as a privateer, it's been a heroic job from Alif Ashraf. Some decent performances towards the end of last season. But this time around it's been a bit tougher for him. He comes across the line now, 48.008. He improves his time, but he remains in 5th position. He'll have to try and knock off Aimin Aburazu. I believe that's Muhammad Luqman or Hakim Wazi now coming out onto track. Yes, that is. So as of right now, Adam Haikal Jahar cleared the top of this first shootout. 46.725, his fastest lap time, 0.8 seconds faster than Haziq Hakimi in second. Ada masa 6 minit lagi, masih ada ruang untuk mendapat catatan masa yang terbaik. Adam Haikal semalam dengan 5-0, sekadar 5-0 plus 1.24. Kini dengan 46.590. Tanya agak baik dalam keadaan lita yang baik juga. Kita harapkan dia ini kekal keadaan cuaca ini sehingga petang menuju perlombaan-perlombaan yang penting semua kategori. Dan ini juga adalah sesi yang penting kepada 6 pelumba ini. Luqman Nur Hakim yang masuk agak lewat, belum mendapat catatan masa dan masih lagi ada ruang, masih lagi ada masa. Adam dalam keadaan yang baik melalui catatan masa yang dilakukan dengan 46.590. Alif Ashraf is managing to make good work right now. He's found himself into 4th, so provisionally he will be in the top 24 for the CP1-5 race later on. Luqman Hakim Wazi comes across 48.553, not enough to find himself in the top 4 of this shootout. Rahimi Aburazu, mustn't forget, Rahimi Aburazu, he was Wira champion in 2021, so he's not someone who lacks quality, but it's just been a tough season for him. Now we follow Muhammad Luqman Hakim Wazi through turn 4 and 5. You can see he's not as aggressive as we'd usually see him. He's definitely fighting off a bit of pain after his crash. It was quite a big one, and there we go, it goes wide there. It's tough to focus when you're fighting the pain in the body. The adrenaline will be helping to take away the pain a bit, but it's not going to be an easy ride at all. Across comes Muhammad Luqman. He improves, but still 1.8 seconds away from the top. Ooh. Oh, that's Alif Ashraf that's gone down at turn 2 there. This spells drama, and poor old Alif Ashraf. He's found himself into the top 4, so it's in a good position, but we do see him getting up there in the distance, so that's good. But now it's a matter of whether Rahimi Aburazu, who's not far at all, and Luqman Hakim Wazi, whether they can push Alif Ashraf off 4th position. Nur Hakim Suruhan Luqman Nur Hakim di tempat yang ke-32 selepas 8 pusingan mencabar untuk musim ini buat Luqman Nur Hakim. Dia tak menamatkan perlumbaan 2 kali di pusingan yang ke-4 dan 5.
I think Rahimi Nabarazu has just bottled it. He's got 3 minutes left and he's gone back into pit lane. So that is unfortunate. Unless he's going to make just a very quick final adjustment and come back out within the next minute and a half. It's going to be really tough for him to find a way into 4th spot. For now, we follow Hazir Hakimi, who's doing a decent job in 2nd. But Adam Michael Jahar, such a quality rider. It's strange to see him in shootout 1. You expect him to be straight in shootout 2, but for now, Adam Michael Jahar holding on strong to 1st spot in the shootout 1. Significant difference as well. 31 Racing Team, they've had some issues with their bikes this time here in round 9, so it's been a tough weekend for them. So their hope is that their race pace will be enough to find them into some good scoring positions. Masih lagi berusaha untuk Luqman Hakim. 48, 226 belum cukup untuk mengubah kedudukannya. Tempat yang ke-6 dalam 6 pelumba ini, manakala begitu juga untuk Rahimi Nabirazu. Kerana masa yang semakin suntuk untuk mencari grid 21 hingga 24. Adam Haikal konsisten walaupun dilakukan lebih awal 46.590. Yang untuk waktu ini catatan itu belum berjaya dipintas oleh Haziq Hakimi maupun Aiman Azman ataupun Alif Ashraf, termasuklah Rahimi. Dan terbaru Rahimi melakukan 48.706. Masih lagi jauh untuk cuba mendapatkan 4 setidaknya 4 kedudukan teratas ini untuk mengisi 21 hingga 24. Untuk grade permulaan nanti kita masih melihat aksi untuk Rahimi Nabirazu. Selepas 8 pusingan, Rahimi di tempat kedudukan ke-30. Ataupun ini adalah saya percubaan yang kedua selepas dia tidak mengikuti banyak perlombaan, hanya ketika di pusingan yang ke-5 dan kembali semula. Maksud ini adalah pusingan keduanya. Last push for Rahimi now, whether he can make it onto the top 4 for the grip position. So Luqman Hakimwazi is improving, but he's just unable to find that fine gap that he needs to make it in the top 4. For now, we follow Rahimi Nabirazu. It's a final push. Oh, Luqman Hakimwazi goes up to 5th, but it's not going to be enough to get into top 4 yet. Now Rahimi Nabirazu, he'll be coming across the line anytime. That'll be his final lap. He should be taking the check flag as he comes across. For now, we still have a few more riders pushing on forward. Aiman Azman and Hazir Hakimi, they are safe. They will be on the grid for the race later on for the AFB Tech Racing Team. Come across the line now to take the checker flag. Ooh, made some swaps in position, but for now, Hazir Hakimi and Aiman Azman, they're safe 2nd and 3rd. Luqman now coming across. Will he knock Alif Ashraf off top 4? And he does not. So Alif Ashraf, despite the crash at turn 2, he makes it safe onto the grid for the race later on. This is what the shootout results look like for the first shootout of the CP 1 to 5. Adam Michael Jahar in 1st and fastest, Hazir Hakimi 2nd, Aiman Azman 3rd, Alif Ashraf 4th. They will be the top 4 that moves on to the race. Luqman Hakimwazi and Rahimi Nabirazu just falling short by such a thin margin. Selesai untuk shootout yang pertama, dan selepas ini tumpuan kita adalah shootout yang kedua untuk perebutan grade 1 hingga 10 tetap dalam kategori CP 125.
Ini yang kita nantikan untuk shootout kedua bagi CP125 10 pelubah. Perebutan untuk petak permulaan yang membabitkan Irfan Haikal Hamidi, Khairi Ashraf Mahmud, Haziq Amdan, Daniel Johan, Amirul Arif Musa, Syafiq Zarik, Faris Hafiz, Hafizah Rofa, Aiman Tairudin dan juga Ahmad Darwish, Ahmad Sahil. Irfan Haikal there on the limit there. See him getting on the gas, the rear tire just sliding around, and you can see Strider going back out to the pit. Probably wants to make some slight adjustments. You can see the rear tire just sliding away from him, so I think he might have some suspension adjustments to make before he heads out. Still got a bit of time left, so he doesn't have to rush just as of yet. For now, Aiman Tairudin, he's out there trying to set an early lap time. Oh, masuk semula. Irfan Haikal semalam pun dia terpantas. Dia menjadi perhatian dengan 48.667 saat dalam keadaan cuaca yang hujan. Jadi kerana perebutan untuk persaingan CP125 begitu sengit sebenarnya. Yeah, that's interesting. Irfan Haikal, even though he seemed unhappy with the setup, he actually set a very fast lap time, 46.190. The fastest lap time that we saw was in the 40, very much higher 45s. But now, continue on forward. Faris Hafiz improves up into 4th, Shafiq Zarik up into 6th. Then Johan momentarily in 2nd, now is down to 3rd. Shafiq Zarik now, 46.134. Khairi Ashraf, 3 pelumba Wawai Pang, Khairi Ashraf, Syafiq Zarik, Faris Hafiz. Itu pastinya juga kita nak melihat di mana kedudukan permulaan nanti. Dalam setiap sesi apabila dipecahkan dalam 2 kumpulan, sememangnya mereka lah akan menjadi pelumba di hadapan dalam sesi kelayakan. Khairi Ashraf, termasuklah Syafiq Zarik yang mendahului dalam kumpulan B semalam, dan juga Faris Hafiz di tempat yang kedua. Jadi hari ini mereka, inilah penentuan untuk mereka. Oh, Khairi Ashraf. Yeah, it's interesting. Are you going back into the pit area for now? Irfan Haikal goes up to the top, 45.926. That's a good lap time. Looking across the grid for now. No fast lap from Amirul Arifi as of yet. Khairi Ashraf just checking the tire temperatures, and they might make some slight adjustments before he heads out once again. It's Shafiq Zarik now. Shafiq number 48. Not too far behind Irfan Haikal's time. Might just improve it further here. No, it's 46.324. 46.124, apologies. Yeah, for now, Shafiq Zarik still 2nd. Haziq Amdan, he improves up into 8th. Masih ada masa 5 minit lagi. Kita akan melihat Khairi Ashraf itu. Setakat ni dia sekadar 47+196. Keluarnya mungkin adjustment berlaku untuk kembali semula untuk mendapatkan catatan masa yang terbaik. Jadi Syafiq Zarik sedang memberikan cabaran kepada Irfan Haikal, hanya perbezaan 0.294 saat untuk berada di tempat yang kedua. Manakala Daniel Johan masih lagi struggle untuk memberikan cabaran. Hafizah Rofa turun di tempat yang ke-5. Walaupun dia berjaya lakukan 46.377. Dia di belakang Faris Hafiz. Aiman Tairudin here, who's been out for 5 laps already. This will be the 6th lap. Aiman currently sitting in 7th, 46.735 is the best he's done. Mentioned in Pusingan Putri, his problem was with all the bumps and shatters that he was having. It was very tough on his shoulder, so Tangkak as well got a few bumps here and there, so he'll be fighting the pin once again. Sketchy as he exits the last turn. He's pushing on. Faris Hafiz now goes up into 2nd position. Irfan Haikal, 45.541. He's just set. That's
the fastest time of the weekend. Dan walaupun Hairi Ashraf ada perubahan, Hairi Ashraf kini 46.209 saat. Dia naik untuk berada di tempat yang ke-6. Syafiq tempat ke-3, Faris Hafiz tempat ke-2. Inilah Faris Hafiz. Mereka menuju 3 minit terakhir. Syafiq di depan, di belakangnya itu Faris Hafiz. Masing-masing melengkapkan satu lagi lap dan tidak ada perubahan kedudukan. Kecuali, ada. Hairi Ashraf sudah pun naik. Dia kini menjadi kedua terpantas, 45.979 untuk berada di belakang Irfan Haikal. Lama untuk kita nantikan lap yang kelima. Barulah dia berjaya untuk mendapatkan catatan masa lebih baik. Ketinggalan 0.438. Jadi kedudukan kedua, 3-4 diisi pelumba-pelumba dari jaturan Yamaha Wawai Pang Racing Team. Tetapi tetap diketuai oleh bad lap atau pelumba dari bad lap Honda KC Racing, iaitu Irfan Haikal Hamidi. Masih ada masa, Daniel, untuk kita melihat 3 pelumba dari Wawai Pang untuk mencabar kedudukan Irfan Haikal. Mereka melengkapkan satu lagi lap, termasuklah Aiman Tairudin. Dia ditolak turun ke bawah, kemudian naik semula tempat ke-7 selepas melakukan 46.249 saat. Haikal then, still no one that can challenge his lap time. I suspect that might have been just enough for Irfan Haikal to snatch away the pole position. Ini lap yang terbaru juga tidak berubah. Persaingan yang pastinya semakin menarik menuju perlombaan nanti di petak hadapan. Di barisan hadapan menyaksikan Irfan Haikal kekal konsisten. Irfan Haikal secara tiba-tiba di pusingan ke-9 ini memberikan cabaran. Itu kita mahukan kerana kalau ikutkan dalam CP125 untuk perebutan kedudukan keseluruhan pelumba ialah Hairi Ashraf, Syafiq Izzarik. Itu antara tumpuan kita. Syafiq Rosli juga, walaupun sebelum ini Adi Putra dalam pelumba-pelumba sebelum ini, namun di sini agak sukar untuk Adi Putra dia terkeluar dari perebutan shootout kedua ini untuk perebutan grid 1 hingga 10. Jadi dalam perlombaan ini sebarang kemungkinan apa pun boleh berlaku. Itu juga dalam sesi yang menuju penghujung 30 saat terakhir untuk shootout. Tidak berubah kedudukan Irfan Haikal. Hairi Ashraf juga kekal di tempat yang kedua. Termasuklah Faris Hafiz dan Syafiq Izzarik. Yang penting 3 pelumba Wawai Pang, mereka berada di barisan hadapan untuk permulaan nanti. Tetapi di petak pertama setakat ini belum secara rasminya tamat untuk sesi shootout ini. Ya, seolah-olah akan dimiliki oleh Irfan Haikal. Ini lap terakhir sebelum checker flag untuk menamatkan aksi shootout. Syafiq Izzarik yang dilihat juga memperlahankan jenteranya untuk memastikan hanyalah mau melengkapkan lap yang terakhir. Tidak ada berubah. Hairi Ashraf juga sudah tiba selepas checker flag. Begitu juga dengan Syafiq Izzarik. Sekadar 48.868 saat saja untuk kekal di tempat yang keempat. Begitu juga dengan Irfan Haikal yang lakukan 48.894 di lap yang terakhir sebentar tadi. Jadi dia kekal terpantas 45.541. Jadi menarik untuk perlombaan nanti bagi CP125. Selepas shootout yang kedua ini tamat, Irfan Haikal kekal konsisten menuju perlombaan. Hairi Ashraf, Faris Hafiz, Syafiq Izzarik yang mengisi kedudukan 2, 3 dan juga 4 dalam perlombaan nanti. Inilah rasmi. Irfan Haikal mendahului dengan catatan masa 45.541. Tempat kedua itu Hairi Ashraf 3, Faris Hafiz 4, Syafiq Izzarik 5, Hafizah Rofa 6, Daniel Johan 7, Aiman Tairudin 8, Amirul Arif Musa 9, Ahmad Darwish Ahmad Shah dan 10, Haziq Hamdan. Kita selesai untuk shootout pengesahan permulaan
krit bagi pelumba-pelumba CP125. Selepas ini, aksi yang penting juga terarah kepada CP150 untuk Super Pole. Sekarang saya bersama Irfan Haikal yang baru berjaya dapat position 1 untuk CP125 shootout. So Irfan, cuaca hari ni berbeza dari semalam. So far macam mana untuk minggu Pusingan 9 ni? Pertama kali saya nak ucapkan syukur Alhamdulillah dan terima kasih dekat tim saya sebab buat jentera sangat baik untuk race kali ni dan family saya. Dan pada shootout tadi saya ada ubah setup sikit daripada semalam dan saya try sehabis baik untuk mendapatkan tempat starting pertama. Terima kasih Irfan, tahniah dan good luck untuk race nanti. Yang kita nantikan Super Pole untuk kategori CP150, 10 pelumba yang akan keluar seorang demi seorang. Dan pelumba yang pertama iaitu Idil Fitri Mahadi dari pasukan Jetron Yamaha Wawai Pang Racing Team. Semalam dalam kelayakan dia melakukan 44.193 saat. Jadi hari ini ialah yang penting untuk Idil Fitri. Dia perlu mendapatkan best lap untuk satu pusingan yang penting
Dia perlu mengharungi 9 selekor. Semuanya masih selekor yang pertama, di selekor yang ketiga juga hari ini, hari yang kedua kita nampak beberapa pelumba berada dalam situasi yang sukar. Selekor 4 dan juga 5 menuju selekor 6 dan juga 7 sebelum melengkapkan satu lap. Inilah pelumba pertama untuk penentuan grid 1 hingga 10. Dua sesi kelayakan. Jadi bermula untuk Aidilfitri Mahadi. Sekali lagi dalam kelayakan dia melakukan 44.193. Jadi situasi itu adalah menggunakan, namun sekarang ini adalah situasi yang berbeza. Serupa keluar suara demi suara. Dia bersorangan untuk mengharungi selekor yang ketiga dalam ada sedikit keadaan yang kurang baik. Si dua selekor penting 4 dan juga 5 yang telah pun dilepasi oleh Aidilfitri. Dan dia menuju selekor yang terakhir. Sebelum kita nak perhatikan berapa catatan masa yang akan dilakukan oleh pelumba pertama yang melakukan sepupul, iaitu Aidilfitri dengan 44.524 untuk benchmark yang pertama. Sebelum kita nak menyaksikan 9 pelumba selepas ini. Now we move on to the next one. It's going to be Iqbal Amri, the GB Technique Yamaha Racing Team. So this is the warm-up lap before he begins his flying fast one. It's going to have to be the perfect lap. We've got the perfect weather for Super Bowl session. Probably hot and sunny out there. There were concerns of rain approaching, but for now, weather is brilliant, and we're going to get some proper shots of the action coming up right ahead. Iqbal Amri now, around turn 7. Have to position the bike nicely, get the best exit possible out of the final turn. That's expected. He will run wide to try and get that extra rolling speed. He begins his flying lap now. Green flag being shown, goes down into turn 2. Looks like clean so far. Good exit just on the edge of the grass there. 4.525 is 524 is the first time to beat. Aggressive 2 gears down into turn 3. Bit of movement from the rear of Iqbal Amri's bike, but still moving with good momentum. Into 4 and 5 now. Shatters there, but looks like he's still keeping it under control. Into turn 7. That from Iqbal Amri. Goes up now towards turn 9. 1 gear down. It's all about the exit here. It goes down to the checker flag. Let's see what he does. He comes across. It's not going to be enough to do it, but it does just about 0.001 seconds ahead of Aidilfitri. There he goes up ahead of Aidilfitri now, Iqbal Amri. But I suspect that won't be enough. Jadi 44.523 dari Iqbal. Itu adalah penanda aras untuk Haziq Fairuz, adalah pelumba ketiga yang berada di lita sebelum dia akan kembali untuk melengkapkan satu best lap untuknya. Ketika kelayakan, Haziq melakukan 44.149. Haziq kita tahu dia mempunyai kemampuan fizikal yang kecil, tapi mungkin beraksi di lita Tangkak ni mencabar sedikit untuknya dalam keadaan lita yang masih baru, dan juga semalam pun mereka mengharungi dalam sesi hujan. Situasi berbeza, namun untuk waktu ini dengan keadaan lita yang masih lagi kering, kita mengharapkan kekal keadaan ini sehinggalah menuju perlumbaan nanti. Jadi bermula untuk Haziq Fairuz. Dia perlu mengatasi 44.523 yang dilakukan oleh Iqbal. Pelumba kedua yang keluar tadi dia melepasi. 2 selekor penting. Selekor yang ketiga ni juga sangat penting untuk dia mendapatkan kedudukan yang baik, dalam keadaan yang baik untuk Haziq Fairuz. 2 selekor berikutnya 4 dan juga 5. Sebelum dia menuju selekor yang ke-7 untuk
Haziq Fairuz masih lagi dalam kedudukan yang baik untuk mengatasi. Cuba untuk melepasi 44.523 saat. Dia menuju seleko yang terakhir, seleko ke-9 untuk Haziq Fairuz. 44.271. Jadi sekaligus dia naik selaku pendahulu mengatasi jawatan masa Iqbal Amri dengan 44.271 dari Haziq Fairuz. There we have it, a new rider leading the timing sheets for now. We move to a very aggressive rider. It's none other than Nazirul Izzat. Nazirul Izzat, one of those who always puts on a good show. Kasma there with a couple of fans. Nazirul Izzat now comes for his warm-up lap. Nazirul Izzat, he hasn't had the best performances in Tangkak. It's not been a favorite for him, but you never know. Sundays can always change everything altogether. So Nazirul Izzat goes around now from turn 5, 6 into turn 7 to form up for his flying lap. You can see the aggression on the gas there. It's into turn 9. It's all about the exit here. You can see him. He's not running it wide. He just wants to keep it in the usual line, and he comes now through turn 1 into turn 2 over the tiny bump that we have going downhill, and he keeps it very clean and tidy there. There's Nazirul into turn 3. 2 gears down into the long left-hander going uphill before he goes straight downhill into turn 4 and 5. Flips to the right. Not looking as aggressive as usual. It's not looking that rapid for Nazirul Izzat into turn 7 now. Just doesn't look as comfortable as he usually does around the other tracks. And as he approaches turn 9, I don't think it's going to be enough to take the top spot. He comes around turn 9, sprints to the checkered flag, and it's not enough. It's a 44.490, not disastrous, but second as of right now. Still not close enough to Haziq in his timing that puts him first currently. Terus sekarang ini 1-2 adalah pelumba dari PETRONAS Sprinta Yamaha maju moto. Masih kekal untuk Haziq dan juga Nazirul Izzat di tempat yang kedua. Seterusnya adalah pelumba yang kelima yang berada di litar, iaitu Faiz Zakri Sabri, pelumba dari GV Teknik Yamaha. Haziq menanti kerana cabarannya masih lagi ada terarah kepada 6 pelumba, termasuklah Faiz Zakri yang pastinya mau mencuba untuk meminta catatan masa itu. Dalam kelayakan Faiz Zakri lakukan 44.041, catatan masa yang agak baik juga dilakukan oleh Faiz Zakri dalam keadaan litar yang cukup mencabar semalam, keadaan yang basah. Dia akan menuju seleko yang terakhir sebelum dia perlu lengkapkan 9 selekoh lagi untuk 1 lap. Okey, ini yang keadaan yang perlu lebih berhati-hati untuk Faiz Zakri sebelum permulaan tadi. Akan memberikan kesan kepada permulaan untuk dia mendapatkan catatan masa yang terbaik. Apapun untuk Faiz Zakri, dia perlu tumpukan 7 seleko termasuk seleko ini. Dia melepasi seleko yang ketiga. Okey, tak masalah untuk dia melengkapkan 2 seleko lagi, seleko 4 dan juga 5. Mungkin ada terganggu sedikit selepas sebelum permulaan tadi. Apapun, kita akan berikan perhatian kepada Faiz Zakri Sabri. Dia menuju seleko yang ke-7. Lepasi 8 dan juga seleko yang terakhir, seleko yang ke-9 untuk Faiz Zakri. 44.271, iaitu Haziq Fairuz, dan sekadar dengan 44.595. Dia berada di tempat yang kelima. Yang untuk Faiz Zakri Sabri. Jadi masih selamat kedudukan Haziq Fairuz dengan 44.271 saat. I must say, great recovery though from Faiz Zakri for losing the drive. Imagine what it would have been if he didn't have that error around the last turn. But for now, we go to another very exciting rider to watch. It's Muhammad Muzakir. Absolutely love the way he rides the CP150 machines. Rides it as if it was a tank bike. He's a rider, and one thing that we saw yesterday, he cycled. He cycled to and fro from the track. Unbelievable. This
this Muhammad Muzakir, he's always working hard, and his work rate is why he's here in the Premier class. He's just an unbelievable talent and such a hard worker. It's truly what champions are made of. He nearly had the championship fight in 2021, but for now, he goes on to begin his flying lap. Muzakir around turn 1 into turn 2. It's got to be a clean one. Look at the way he drops his shoulder. He's keeping it all right on the edge there. And that was a bit too close for comfort, but Muzakir now takes it down to turn 3. Goes down a gear. He's just coasting around, dropping the shoulder. It's fantastic the way he's riding these bikes. Comes around turn 5 into turn 6. A bit of a wheelie as he exits turn 5 into turn 7. Look at the chatter, he's just absorbing all of it. Goes up turn 7 now into 8 and 9. Muzakir, it looks like a decent lap from him. This should take him to the top. He comes around the last turn, goes across the line. It should be a 43. It's a 43.821 for Muhammad Muzakir. Muzakir on provisional pole for now. Catatan masa terbaru yang terpantas dilakukan oleh Muzakir Muhammad 43.821 selepas Haziq mendahului selepas dia keluar selaku pelumba yang ketiga, dan sekarang ini yang menarik juga dan mendebarkan untuk Akid Aziz untuk kita melihat, kerana dia adalah pencabar untuk mengekalkan kedudukan keseluruhan, tapi yang penting ialah untuk Akid dia mahu mulakan perlombaan di barisan hadapan di petak pertama. Jadi sebentar nanti kita akan lihat untuk Akid dalam sesi kelayakan. Walaupun di dalam 4 terpantas, tapi bukan itu yang dimahukan dengan 43.834 saat sesi kelayakan. Jadi masih ada peluang untuk Akid untuk mendapatkan catatan masa terbaik. Dia mengharungi sesi yang agak mencabar di sini dalam keadaan cuaca hujan dan kering, dan hari ini kita mengharapkan akan berikan tuah juga kepada Akid akan bermula untuk mendapatkan catatan masa terbaik. Dia menuju selekoh yang kedua. Okey, dalam keadaan terkawal tapi tidaklah begitu agresif dalam selekoh yang kedua. Tapi yang penting adalah berbaki selekoh-selekoh berikutnya di selekoh yang ketiga. Kini Akid dalam kedua gear untuk melepasi dalam keadaan yang terkawal untuk Akid Aziz. Selekoh penting 3 dan 4 dan juga 5. Nampak reaksi tidaklah begitu agresif untuk Akid, tapi yang lebih penting ialah untuk dia melepasi selekoh dalam keadaan yang baik untuk menuju selekoh yang terakhir. Buat Akid, dia perlu mengatasi 43.821. Ada sedikit dalam kedudukan yang kurang baik je 44, hanyalah 44.088. Ketinggalan 0.267 untuk berada di kedudukan yang kedua di belakang Muzakir Muhammad. Akid Aziz doing a great job there in Super Bowl, but not enough to knock the rapid Muzakir, and Azrai with a bit of an error there at the last turn. It seems the last turn has been cashing quite a few riders out, but Azrai now pushing on forward as his good friend Helmi Azman watches on. Azrai, it's got to be a clean lap. It's got to be the perfect one. You know, the suspension guys for Azrai have been working absolutely brilliantly, and he's been enjoying his outings here in Tangkak. He's been really calm. Look at the bike suspension. It's just absorbing everything. The comparison is it's night and day. It looks like there's almost nothing at all concerning Azrai as he goes around. And Azrai calms down. He's been strong all weekend. Can Azrai do that one magical lap that will take him up to pole position? Here comes Azrai now beginning his flying lap. The wide exit as he enters turn 1 into turn 2 now. Leg dangling for Azrai. Around turn 2. Ooh, that's a big moment there. The rear tire moving about, but luckily he had momentum still going forward, so hopefully that did not disturb his lap time too much. For now, there's provisional poleman Muzakir just reaching the 1x2x TKKR pit. Wide there is Azrai. He had a bit of a moment on the apex there, so this is not the cleanest lap from Azrai. You can see he's uncomfortable going to turn 5 as well. This does not look like the potential pole lap. Even there, he's not looking comfortable. This is not the greatest of laps from Azrai, but timing-wise,
It might just, no, I don't think it's going to do it. I think it's going to be somewhere in the top 3, but not enough to take Muzakir off pole. Azrai goes up into third, 44.114. Masih kekal milik Muzakir Muhammad 43.821, berbaki 2 pelumba. Sekarang ini tumpuan kita ialah kepada Kasma Daniel yang masih berpeluang untuk mendapatkan kedudukan terbaik dan masih berpeluang untuk meminta catatan masa Muzakir Muhammad. Kasma dia mendapatkan catatan masa terbaik ialah ketika kelahiran yang pertama 43.694. Menyaksikan dalam sesi kelahiran kedua dia tidak keluar kerana keadaan hujan. Kita akan nantikan nanti untuk Kasma. Di selekoh yang ke-7 itu kita nampak berapa pelumba yang tidak kurang selesa. Jadi dia menuju untuk permulaan bagi mendapatkan catatan masa terbaiknya. Untuk 9 selekoh melepasi selekoh pertama. Di selekoh yang kedua tiada masalah untuk Kasma dalam keadaan yang terkawal yang baik. Untuk Kasma menuju selekoh yang ketiga. Pastinya dia mahu mengatasi 43.821 yang dilakukan oleh Muzakir Muhammad. Ada masalah untuk Kasma di selekoh yang ketiga. Begitu juga 2 selekoh penting ini. Dia berjaya mendapatkan ataupun dalam keadaan yang terkawal. Menuju selekoh yang ke-7 untuk Kasma Daniel. Dia berkemungkinan boleh mengatasi catatan masa. Kita lihat melepasi selekoh yang terakhir. Dia suka untuk Kasma Daniel dan dia menamatkan untuk mendapatkan sekadar 44.536 saja. Okey. Dia hanya di tempat yang ke-8 untuk setakat ini. Jadi kekal untuk Muzakir Muhammad. So Kasma unable to find his way into a really good starting position for the grid. But for now, Afif Amran, he makes his way to begin his flying lap. Teammate Akid there, he's definitely going to be on the front row for the start. Remember, all Akid needs to secure the championship this round is to finish in second. And right now, provisionally for qualifying, for the Super Bowl, he is looking at second. Afif there, having the bit of a moment that Azrai had as well at the apex of turn 3. So for now, here comes Afif. Hands in mouth right now. It's really tense out there. Afif now, you could see the rear just struggling and begging for grip. Afif comes now around the last turn to begin his flying like green flag wave. Rear tire sliding again there for Afif. It might just be a bit too hot right now, the track temperature. They come around now. Turn 2 for Afif. He comes really on the limits there, but that's how Afif likes it. If you watch Afif this season, he's been on fire last season as well. Always playing it on the fine margin of what's the limit. Here comes Afif looking clean through turn 3, absorbing those bumps. Into 4 now. Out comes Afif. Look at all those bumps and chatters, but he's managing to keep it all under control. This could be a decent lap from Afif now. Defending champion, the 2022 champion Afif now comes through turn 7, 8 into turn 9. This might be a good lap, but is it enough for a top 3 spot? Across comes Afif, 43.7. He goes up to the top, knocks Muhammad Muzakir off second. So it's first and third for Afif and Akid. Muzakir is sandwiched between them, but Muzakir can be absolutely happy about that result. But what a finish and what a lap from Afif. Absolute flyer from Afif. Ahmad Afif Amran, as easy as you like. He's showing consistency. He's shown that he is capable of taking a top spot time and time again. And this is what the results look like for the CP 150 Super Bowl. Ahmad Afif Amran on top, and we'll start from pole position. Muhammad Muzakir, what a great show it has been from him in second. Akid Aziz in third. Azra Hakim Anwar fourth. Hazik Muhammad Fairoz fifth.
Nazrul Izzat 6th, Iqbal Amri 7th, Idul Fitri Mahadi 8th. In 9th is Kasma Daniel Kasma Yudin, and in 10th, Faid Zekri Sabri. So that concludes the CP150 Super Pole session. What a session this has been in the heat here at Complex Sukan Pemoteran Lita Tangkak. So we're going to head to the recap of the CP150 Super Pole session, and then we have more action coming up right ahead. Yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive adalah yang terbaik. Ia memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Afif terpantas sekali lagi dan ini pusingan ke-9, perlombaan yang penting untuk Afif. Persaingan di antara Afif, Akid dan juga Azroy. Tapi advantage dekat Afif sebab banyak kali menang dekat sini. Macam mana cerita yang sikit untuk perlombaan petang ni? Syukur Alhamdulillah dari permulaan kita orang start di Tangkak ni. Permulaan yang positif bagi saya, setup dan jentera dan communicate dengan mekanik tu positif. So terima kasih kepada tim kerana bagi kerjasama yang cukup bagus pada minggu ni dan selalu bekerja keras untuk rider semua. So tengok race nanti macam mana sebab tergantung pada cuaca kak. Kita tak jangka macam mana kan. Cuma saya harap dapat buat yang terbaik untuk race kali ni. Afif prefer hujan ke panas? Kalau boleh semua rider nak race yang keadaan panas kot. Okey, terima kasih Afif. Yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive adalah yang terbaik. Ia memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami.
terkini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah Anda mau menjadi pelumba seperti saya, jom daftar Mini Cub Prix sekarang. Boleh pergi tengok dekat Malaysian Cub Prix sekarang. Dreams that I dream in a world built to run on power.
Kita akan menyaksikan perlumbaan yang pertama dari litar tangkak pusingan yang ke-9 bagi perlumbaan PETRONAS Malaysian Cub Prix 2023, dan perlumbaan ini adalah perlumbaan bagi Young Credit Yamaha 13LC 13R Tech ni yang akan berlangsung sebentar saja lagi, dan semua pelumba telah pun sekarang ini bersedia di grid permulaan perlumbaan. 24 pelumba yang akan mengarungi 10 pusingan. Untuk pelumba pusingan yang ke-9, kerana dalam kategori ini pun adalah menyaksikan persaingan yang masih mendebarkan untuk perebutan kedudukan keseluruhan. Masih lagi terbuka. Kita lihat dia pelumba nombor 12 yang berada di petak yang pertama. Kalau kirakan tahun ini dia kali yang ke-7. Kali yang ke-6 dia berada di petak utama perlumbaan. Dan Akil Dennis Zaman Hadi tadi Lan cakapkan memang persaingan untuk musim ini yang masih lagi terbuka, kerana Akil Dennis Zaman Hadi dan Adam Mukris Syahrum, dua pelumba yang menduduki tempat pertama dan tempat yang kedua. Ini adalah Adam Mukris Syahrum dengan perbezaan hanya 1 mata saja memisahkan kedua pelumba ini. Adam di tempat yang pertama dengan 142 mata, Akil di tempat yang kedua dengan 141 mata. Jentera nombor 11 dan nombor 12. Dan mereka berada dalam perlumbaan ini di kedudukan petak yang pertama untuk Akil Zaman Hadi dan petak yang ke-8 untuk Adam, kerana Nabil Abdul Rahman yang berada di petak yang kedua. Adam jauh sikit di belakang di petak yang ke-8, dan kita akan lihat apa yang akan dilakukan oleh Adam untuk mengejar kedudukan Akil Dennis Zaman Hadi yang berada di petak utama bagi perlumbaan ini. Untuk Akil Danish yang berada di hadapan, Akil Danish setiap kali dia bermula di petak yang pertama, dia memiliki tempat yang kedua di Sepang Utara. Petak pertama di Jasin, tempat yang kedua. Petak pertama di Litan Masa Sepang, di tempat yang ke-5. Petak pertama di Teluk Intan dan dia memenangi perlumbaan. Petak pertama di Kuala Terengganu, dia memenangi perlumbaan. Petak pertama di Johor Bahru di Iskandar Putri Medini dengan petak pertama dan memenangi perlumbaan. Jadi 3 kali berturut-turut dia petak utama dan memenangi perlumbaan. Dan dia memiliki kelebihan itu berada di petak utama pada perlumbaan kali ini. Pasti. Dan sabar juga untuk Adam Muris kerana dia bermula di petak yang ke-8. Yalah. Apapun inilah yang akan dimulakan di petak pertama Akil Danish, kedua Nabil Abdul Rahman, petak 3 Sani Irfan Safrizan. Petak keempat Ahmad Syakir Abdullah, 5 Muhammad Haris Effendi, 6 Muhammad Hakimi Razi Muhammad Razi. Seterusnya petak 7 Tan Jing Hao, 8 Adam Muris Syahrum, 9 Hazim Badrul Hisham. Petak ke-10 Ahmad Fadrin Iskandar, 11 Haziq Syami Jeffrey, 12 Hazrik Shah Muhammad. Petak 13 Syarizman Rosli, 14 Zul Akram Zul Hazam, 15 Yus Daniel Hazim Hakim. 16 Muhammad Nabil Najmi Abdullah, 17 Muhammad Farhin Benjamin, 18 Muhammad Nazmi Haikal. 19 Fitri Tri Anza, 20 Farish Faruk, 21 Danish Ramlan, 22 Muhammad Haziq Taufik, 23 Nurdini Uzma Abdullah, 24 Muhammad Syafiq Haikal Abdul Hafiz. 24 pelumba akan mengarungi perlumbaan pertama yang kita saksikan di litara Tangkak Johor ini, dan mereka bersedia sekarang dalam kedudukan keseluruhan yang kita katakan tadi. Nombor 11 dan nombor 12 kita akan berikan keutamaan kerana mereka adalah pencabar kedudukan 1 dan 2. Ada juga lain-lain lagi battle yang berlangsung untuk perebutan tempat, tapi kita beri ketumpuan kepada 2 tempat di atas keseluruhan. Mereka dilepaskan sekarang 10 pusingan. Perbulan yang baik dari pelumba nombor 4 di hadapan yang meluncur laju untuk berada kedudukan tempat yang pertama, di mana kita lihat Akil Dennis dan nombor 4 adalah Sani Irfan Safrizan. Maka jadi sudah belakang sedikit di peringkat awal ini mungkin. Ya, nombor 4 yang berada di hadapan buat masa ini. Di awal seko kedua tadi pun ada pelanggaran berlaku untuk beberapa pelumba di kelompok pertengahan dan juga belakang. Namun sekarang ni di hadapan ini masih lagi dalam kedudukan yang ramai
Di depan ni adalah Sani Irfan. Dia berjaya mengambil peluang seawal whole shot daripada awal. Tapi kita lihat Adam sudah bertiba. Dia masuk kelompok besar ni. Oh, seorang jatuh. Ya, seorang pelumba yang jatuh di selekoh kat awal ini. Seorang lagi. 23 itu Haziq Syami. Ya, dan pelumba nombor 10 sekali yang terlibat dengan pelanggaran itu Pedrin Iskandar yang saya lihat terlibat dengan pelanggaran. Dan kita akan lihat mana nombor 11 dan mana nombor 12 itu yang kerana perebutan tempat kedudukan keseluruhan. Kerana kita ada baki 2 pusingan perlumbaan dan kedudukan mata misalkan mereka hanyalah satu mata sahaja. Tapi di depan saya nampak Akil yang berada di depan di tempat yang kedua di belakang Sani Irfan. Dia ada kelebihan, dia perlu segera, tidak boleh membiarkan jauh. Ini yang berlaku ketika seleko yang terakhir, seleko 9. Pada awalnya ialah Haziq yang jatuh, tapi dahulu kemudian datangnya seorang lagi pelumba itu Fadrin Iskandar. Harapkan tidak ada yang serius berlaku antara dua pelumba ini. Yang berlaku sudah tadi, namun mereka ada 8 pusingan lagi. Kita akan nantikan kelibat di kelompok hadapan kerana pastinya perebutan itu terarah pada Sani Irfan, Aki Danish, Nabi Abdul Rahman. Di hadapan ini kekal untuk Sani Irfan seawal lap yang pertama. Itu juga dengan Aki di tempat yang kedua. Di belakangnya begitu rapat juga Nabi Abdul Rahman. Dan jurkan nombor 27 jump start stop and go untuk Muhammad Hakimi Mat Razif yang dikenakan penalti jump start kerana penalti stop and go kerana dia jump start. Dia akan dia ada 3 pusingan untuk dia masuk melakukan stop and go. Dan 11 yang kita berikan tumpuan ini adalah Adam Mukris Syahrum yang pencabar dan dia berada di kedudukan tempat yang ke-6 kalau dilihat kesenaran dan mereka akan sampai untuk kedudukan terkini. Sani Irfan, Akil Danish, Nabi Abdul Rahman, Ahmad Syakir, Adam Mukris naik di tempat yang ke-5 sekarang dengan Haris Effendi 6. 7 turun adalah Hazim Badrul Hisham. Dia ada gap sedikit, ada jurang untuk Adam Muris di tempat yang ke-5 ni, tapi dia perlu segera kerana ada 7 lap lagi. Dia tidak boleh membiarkan 4 pelumba di hadapan yang terlalu jauh. Dan dia perlu mengejar kedudukan Aki Danish. Aki Danish berpeluang. Setakat ini selepas 3 lap, 3 pusingan ini, belum ada reaksi yang dilihat Akil mampu untuk meminta Sani kerana Sani daripada awal mendahului 3 kelompok di hadapan ini. Lihat jarak di antara Adam Mukris dan Akil Danish lebih kurang dalam 2 saat perbezaan antara pelumba tempat yang kedua dan tempat yang ke-5. Boleh nampak jarak ni. Itu tempat yang kedua dan di belakang ni tempat yang ke-5. Ya, dan dia sendiri pun dilihatkan ada mengejar Ahmad Syakir Abdullah. Dia tertinggal di belakang Ahmad Syakir sedikit. Dan lebih kurang dalam 1.5 saat di belakang Ahmad Syakir. Dan dia perlu untuk mengejar. Ada 6 pusingan lagi bagi untuk dia mengejar kedudukan Akil Danish. Yang penting untuk dia berada rapat dengan Akil Danish. Kerana kedudukan mata mereka perbezaan 1 mata sahaja. Dan untuk ada kelebihan, ada momentum untuk dibawa ke peluang terakhir nanti, dia perlu berada rapat dengan Akil Danish. Di belakang atau di depan Akil Danish. Akil pula sekarang sudah pun mendahului di kelompok hadapan. Kalau kedudukan ini kekal, dia akan memberikan kelebihan kepada Akil. Dia pasti akan memintas kedudukan Adam. Jika kedudukan ini kekal segera tamat perlumbaan. Namun ada 6 lap dan mereka akan melengkapkan 1 lagi pusingan. Yang mana menyaksikan kedudukan di hadapan ini, yang mana sesi berubah. Akil turun semula di tempat yang kedua, tapi masih dalam kelompok 3 pelumba di hadapan. Kita lihat di hadapan ni, yang mana pentingnya untuk Adam. Dia perlu berusaha. Dia perlu mendapatkan 4 pelumba di hadapannya. Masih lagi ada jurang. Kalau kita lihat selepas lap yang ke-5 tadi pun tinggalan 3.4 saat daripada pendahulu itu Sani. Bezakan dengan Adam Muris tempat yang ke-5 ni. Dia masih lagi mengejar Nabil Abdul Rahman. Jarak antara dia dengan Nabil perlu mengejar 5 pusingan lagi untuk dia cuba lakukan. Tapi pada kedudukan ini pun sebenarnya memang kita tidak ada pemenang kejuaraan, tidak akan ditentukan di sini. Cuma pada situ kelebihan yang dapat kita lihat jika dia berada dekat dengan ketipan mata. Mengangkat tangan itu adalah seorang pelumba di hadapan. Syakir Adam yang berada di tempat yang ke-5. Dan kelajuan yang dia lakukan sekarang ni hampir sama dengan pelumba depan. Cuma 3 pelumba di hadapan.
yang melakukan masa 51.866, 51.72, 51.995. Ada kali 52 dan 284. Dia perlu lakukan masa di bawah 52 untuk mengejar pelumba di depan ni, 4 pelumba di hadapan. Masih lagi sengit. Di hadapan ini Akil di tempat yang kedua, tapi perubahan pendahulu Ya. ialah Nabil. Nampak Nabil. Oh, dari bahagian dalam masuk Dan berjaya kali ini daripada Akil. Tapi rapat juga datang semula iaitu Sani Irfan yang beri peluang. Oh tidak, sebenarnya itu datang itu ialah Akil Syakir. Ya. Ahmad Syakir Abdullah yang di hadapan sekarang. Untuk sampai di hadapan ini jauh adalah Sani Irfan. Sani Irfan di tempat yang pertama. Dan Akil Danis, Ahmad Syakir, Nabil Rahman dan Adam Mukris Syarum kekal di tempat yang kelima. Kita boleh nampak jarak di antara 3 pelumba yang berentap ini. Dan Adam Mukris ketinggalan sedikit. Kita lihat ada 2, 3 dan 4. Dan Adam Mukris ketinggalan di sana. Di belakang Nabil Abdul Rahman dalam 1.5 saat. Hampir 2 saat berada di belakang kelompok ini. Dia ada 3 lap saja lagi dan kedudukan yang sangat baik untuk Sani Irfan Syafrizan sekarang. Ada pergerutan berlaku antara Akil Syakir dan juga Nabil yang menyebabkan peluang untuk Sani menjarakkan kedudukan daripada 3 pencabar di belakang ini. Dan nampaknya dalam kelompok yang kedua Akil berjaya untuk mendahului pencabarnya Adam Muris juga di belakang taklah begitu jauh, tapi Sani dilihat ada kelebihan berbaki 2 pusingan lagi. Sani nampak untuk semakin cerah untuk dia memenangi perlumbaan pertamanya musim ini selepas dia pernah menaiki podium sebanyak 3 kali, tempat ketiga, tempat kedua, 2 kali tempat yang kedua dan untuk kemenangan sulungnya di hujung musim kerana jarak dia tinggalkan pun 2 saat di hadapan pelumba yang berada tempat yang kedua sekarang, Akil Danis, Ahmad Syakir dan juga Nabil Abdul Rahman. 2-3 pelumba yang berada di belakang ya. Dan Adam Muklis setakat ni berada tempat yang kelima masih lagi dapat untuk mengejar kelompok di hadapan. Pusingan lagi akan tamat dan untuk mengejar di hadapan semakin sukar. Ini adalah final lap. Ruang terakhir untuk Adam Muklis, tapi nampak 3 pelumba di hadapan ni yang lebih laju lagi. Kelajuan kerana Adam telah melakukan 51.9, tapi lain-lain pelumba lakukan 51.6, 51.7 untuk pelumba di hadapan. Kita bertumpuan pada kelompok di belakang ni. Persaingan ini juga mungkin membolehkan Adam Muklis untuk rapat dengan mereka. Pada kedudukan sekarang di hadapan adalah nombor 12 Akil Danis Zaman Hadi yang pertahankan kedudukan tempat yang kedua. Sani Irfan untuk kemenangan pertamanya bagi musim ini. Hanya 2 ekor lagi untuk dia sampai untuk menamatkan perlumbaan bagi Akil Danis, bagi Sani Irfan yang akan sampai di tempat yang pertama. Itu dia nombor 4 tempat yang pertama. Akil Danis kedua, Nabil naik tempat ketiga menewaskan Ahmad Syakir dan Adam Muklis Syarum di tempat yang kelima. Akan lihat nanti bagi keputusan untuk perlumbaan ini. Bagaimana Sani Irfan berjaya mencatat kemenangan yang pertamanya bermakna untuk Sani Irfan. Akil Danis di tempat yang kedua, 3 Nabil Abdul Rahman. Adam Muklis di tempat yang ke-5. Kita akan lihat keputusan nanti dan rasmi bagi perlumbaan Ion Credit Service Yamaha 135 LC Technic Challenge akhir. Perlumbaan pertama kita saksikan di kita lomba tangkak ini. Inilah Sani Irfan Syafrizan yang memenangi perlumbaan. Tempat yang kedua Akil Danis Zaman Hadi. Tempat yang ketiga Nabil Abdul Rahman. 4 Ahmad Syakir Abdullah. 5 Adam Mukris Syarum. 6 Muhammad Haris Effendi. 7 Muhammad Hazim Badrul Hisham. 8 Muhammad Syarizman Rosli. 9 Muhammad Faris Muhammad Faruk. 10 Muhammad Farhin Benjamin. 11 Muhammad Fikri Tri Anza. 12 Muhammad Yus Daniel Hakim. 13 Muhammad Fedrin Iskandar. 14 Muhammad Haziq Taufik. 15 Muhammad Nabil Najmi Abdullah. 16 Muhammad Danis Ramlan. 17 Muhammad Hakimi Muhammad Razif. 18 Hedrik Syal Muhammad. 19 Muhammad Nazmi Aikal. 20 Zul Akram Zul Hazam. 21 Tan Jin Hao.
22 Nurdini Uzma Abdullah. Nombor 3 Pada Syafiq Haikal Abdul Hafiz dan 24 Haziq Syami Jeffrey. Tiket bagi perlumbaan dan tumpuan kita berikan kepada nombor 11 dan nombor 12 untuk perebutan bagi kedudukan keseluruhan untuk musim ini. Namun begitu Sani Irfan yang mencuri tumpuan kerana dia berada di hadapan dengan 3 pelumba yang cuba untuk berikan cabaran kepada Sani Irfan. Sani Irfan yang tahankan kedudukannya dengan kita boleh lihat untuk mengejar bagi 3 pelumba ini. Akil Danis, Nabil Abdul Rahman dan Ahmad Syakir Abdullah. Beberapa kali juga Nabil dan Ahmad Syakir dapat berada di hadapan Akil Danis, tapi dia di hujung perlumbaan dapat mempertahankan kedudukannya dan menamatkan perlumbaan di tempat kedua bagi Akil Danis, tapi Nabil yang berjaya memintas Ahmad Syakir Abdullah untuk tempat yang ketiga di penghujung perlumbaan. Ada Syahrul di tempat yang kelima. Kita akan lihat kedudukan keseluruhan selepas tamat podium bagi Iron Credit Service Yamaha 135 LC Technic Challenge ini. Perlombaan yang cukup mendebarkan, yang mana menyaksikan 3 pelumba yang telah pun mengesahkan untuk berada di podium. Yang mana kita berikan tepukan terlebih dahulu kepada pemenang tempat ketiga kepada Nabil Abdul Rahman. Nabil Abdul Rahman yang belum menyertai perlumbaan dengan yang kelima di Kuala Terengganu. Dia pernah menaiki podium 2 kali di Skandar Putri dan juga di Teluk Intan. Akil Danis memang pelumba yang dapat kemenangan dan Sani Irfan Syafrizan. Dan seterusnya dipersilakan Encik Lee Jawi, pengurus pemasaran Honda Yamaha Motor Sdn untuk menyampaikan hadiah kepada pemenang-pemenang. Dimulakan tempat ketiga. Pemasaran Honda Yamaha Motor Sdn Berhad menampakkan hadiah pada pelumba di tempat yang ketiga Nabil Abdul Rahman. Seterusnya tempat kedua itu kepada Nabil Abdul Rahman di podium yang dan juga tempat pertama juara kedua bagi Nabil. Akil Danis kita tahu setiap kali perlumbaan dia berada di atas podium. Kali di perlumbaan yang keempat dan Sani Irfan Syafrizan dengan kemenangan pertama di musim ini, tempat ketiga di Jasin, tempat kedua di Kuala Terengganu dan tempat kedua di Teluk Intan. Dan kali ini Tangkak yang berjaya memenangi perlumbaan. Ini kedudukan keseluruhan dengan Akil Danis tempat pertama 161. Jadi kalau tadi perbezaan Akil Danis dengan Adam Mukris 1 mata sahaja, sekarang 8 mata. Adam Mukris di bawah, tempat kedua dengan 153 mata. Yus Daniel Hakim tempat yang ketiga dengan 113 mata, 48 mata di belakang pendahulu. Sani Irfan Syafrizan 103 mata. Tempat yang keempat, 5 Ahmad Syakir Abdullah dengan 82 mata. Tempat ke-6 Ahmad Faris Muhammad Farouk dengan 65 mata. 7 Ahmad Syah Rizman Rosli dengan 62 mata. Haziq Shah Muhammad tempat ke-8 61 mata. Kita akan bersama dengan Daniel sekarang ini dengan pemenang bagi Iron Credit Service Yamaha 135 LC Technic Challenge. Alright, Sani Irfan, pertama sekali tahniah first time menang dalam kategori 135 LC. Boleh ceritakan sikit macam mana perlombaan tadi sebab cuaca pun berbeza dari semalam. Okay, syukur Alhamdulillah. Dan saya nak cakap sekali terima kasih kepada yang support saya. Terima kasih yang kepada Yamaha LC Credit. Okay. So dalam perlombaan tadi dengan cuaca semalam, apa yang Sani rasa berbeza?
rasa berbeza. Semalam masa qualifying tak dapat buat yang betul-betul. Tapi hari ni saya cuba yang terbaik dan okey. Terima kasih Sani, Tania. Perlumbaan yang kedua akan disaksikan di litar sepanjang 1.025 km ini. PETRONAS Sprinta Pro M Cup akhir. Dan dalam perlumbaan ini, sekali lagi seperti juga dalam perlumbaan tadi, persaingan merebut kejuaraan musim ini masih lagi terbuka. Dengan arah Sprintaus, perlumbaan yang memiliki tempat yang pertama keseluruhan 107 mata. Di tempat yang kedua Ahmad Syamin Akmal dengan 101 mata perlumbaan nombor 35. 36 ini adalah arah Sprintaus.
pelumba yang mungkin tempat teratas yang dengan 107 mata, dan ini dua pelumba yang kita akan perhatikan nanti. Tapi tidak jauh juga di belakang adalah Haziq Rosmaza yang mengumpul 89 mata. Mata Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam, pelumba nombor 23, tempat keempat keseluruhan dengan 85 mata. Syafiq dia akan bermula di petak yang kedua bersebelahan dengannya untuk melengkapkan barisan hadapan, iaitu Danish Aiman. Ya. Selepas dia berjaya untuk menempatkan kedudukan di ketiga selepas hit di sebelah pagi tadi. Pada kelayakan di tempat yang kelima dengan 48.451 semalam. Tapi pagi ini ialah penting dan dia berjaya untuk mendapatkan barisan hadapan. Di barisan kedua juga menarik sebagaimana Harmi kongsikan, iaitu pencabar keseluruhan iaitu Syamil Akmal untuk barisan yang kedua di petak yang keempat. Tidak jauh di belakang sebenarnya Syamil Akmal ini. Kalau dengan perebutan antara kedua-dua pelumba ini juga dalam ketuban mata mereka, memang tidak jauh. Sering berada di atas podium kedua-dua pelumba ini. Tapi DNF untuk Arash dan Syamil pusingan yang keempat. DNF untuk Syamil di pusingan yang ke-6. Itu yang mengganggu banyak untuk ketuban mata maksimum, dengan hanya 5 mata saja untuk Syamil pada pelumba pusingan yang ke-7 di Kuala Terengganu. Dan itu berbanding dengan kalau lihatkan bagi Arash Firdaus dan juga Syamil ini, dengan Syamil yang sentiasa berlumba dari barisan hadapan, kecuali pada pusingan yang ke-7, pusingan ke-8 dan juga pusingan ke-9 ini dia tidak bermula dari barisan hadapan, bermula dari barisan kedua dan barisan yang ketiga pada perlumbaan di Kuala Terengganu. Sebelum itu dia sentiasa di barisan hadapan dengan sekali bermula di petak utama perlumbaan pada perlumbaan di Kuala Terengganu, pusingan yang kelima, kerana kita berlumba 2 kali di Kuala Terengganu, pusingan kelima dan pusingan yang ke-7. Kita akan lihat pada kedudukan grid permulaan perlumbaan. Petak pertama Muhammad Arash Firdaus, petak kedua Muhammad Syafiq Ashraf Muhammad Zamzam, 3 Muhammad Danish Aiman Zamrul. Petak 4 Muhammad Syamil Akmal, 5 Muhammad Danish Fitri, 6 Muhammad Syafiq Aiman Badrul Kamal Adil. Petak yang ke-7 Khairul Firdaus Kazim, 8 Nur Fakrul Adam Nur Farizal, 9 Muhammad Irfan Adenan. Petak 10 Muhammad Alaf Harun Nizam, 11 Fawaz Yasir, 12 Zikri Iskandar Azhar. Petak yang ke-13 Kamarun Abdul Karim, 14 Nur Raina Halisha Amiruddin, 15 Amar Yasir. Petak 16 Mawun Lun, 17 Nur Taufik Roslan, 18 Muhammad Faizul Abdul Rahim. Petak yang seterusnya 19 Muhammad Haziq Rosmaza, 20 Muhammad Hanif Abdul Hamid, 21 Muhammad Haris Rosmaza, 22 Subam Humam, 23 Muhammad Syamin Aiman Mahdi, 24 Anwar Adam Sobani. pelumba yang berada di litar. Jadi kita akan lihat pada kedudukan petak pertama dan petak yang keempat, nombor 36 dan nombor 35 dalam perebutan kejuaraan keseluruhan. Kedudukan mereka yang rapat dipisahkan hanya 6 mata saja antara Arash Firdaus dan Muhammad Syamil Akmal. Tapi tidak jauh juga di belakanglah Haziq Rosmaza dengan 89 mata dan Syafiq Ashraf Zamzam 85 mata. Kerana baki dua pusingan perlumbaan termasuk perlumbaan ini bermakna 50 mata maksimum yang ada dan masih lagi berpeluang untuk Haziq Rosmaza, Syafiq Ashraf, Muhammad Zamzam bagi mengejar Arash Firdaus dan Muhammad Syamil Akmal. Tapi dua pelumba di atas ini yang kedudukan pisahkan 8 mata sahaja. Mereka bersedia untuk dilepaskan 10 pusingan PETRONAS Sprinta Pro AM Cup. Pusingan yang ke-9 lepaskan sekarang ini. Permulaan ada seorang pelumba yang terjatuh. Saya tidak pasti nombor pada jentera tersebut yang terjatuh, tapi mungkin dia akan cuba untuk kembali masuk. Pula ada pelumba di pusingan pertama ini. Dari pertama dua lagi pelumba yang terjatuh, 36 dan 35 sudah pun sampai di depan Arash Firdaus dan Ahmad Syamil Akmal. Tapi di tengah-tengahnya ada seorang pelumba, saya itu 23 mungkin, Syafiq Ahmad Zamzam, ya, yang berada di tempat yang kedua. Itu menarik pada awal ni, kerana dua pencabar ini adalah pencabar untuk keseluruhan. Jadi dari awal kita akan melihat
Tapi kelebihannya ialah Arash Firdaus. Haziq Rosmaza kita akan kena lihat kedudukannya kerana dia di kelompok belakang tak pasti dia terlibat ataupun tidak dalam apa yang berlaku tadi. Haziq Rosmaza dan perebutan keseluruhan yang masih lagi berpeluang, tapi dia berada di kedudukan belakang dalam grid, tapi 36 dan 35 di awal perlombaan tadi dia dilepaskan di barisan tengah nomor 25 kalau tak silap saya, nombor depan Adnan mungkin. Tapi di depan sekarang ini Arash Firdaus dan Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin 1 dan 2 sekarang kedudukan mereka, dengan Syafiq Ashraf di tempat yang ketiga, rapat di belakang tempat yang keempat Danish Aiman Zamrul, juga rapat kedudukan 4 pelumba ini mereka dipisahkan kurang dari satu saat. Ada 4 pelumba teratas sekarang dengan 2 pelumba di hadapan dalam perebutan kejuaraan keseluruhan. Masih lagi awal tapi ini yang mereka mahukan, 2 pelumba di depan ni, Arash Firdaus juga Syamil Akmal. Jika Arash menang, Arash kekalkan kedudukan sangka pendahulu, tetapi sebaliknya jika Syamil yang menang, Syamil akan memintas kerana perbezaan hanyalah sedikit untuk kedua pelumba di hadapan ini. Hanya 6 mata. Tak lupa juga Syafiq Ashraf Zamzam kerana dia di tempat yang keempat keseluruhan dengan 74 mata dan tidak begitu jauh, 85 mata maafkan saya, tidak begitu jauh di belakang 2 pelumba di hadapan ini, tapi dia perlu untuk menang dalam perlombaan ini dan cuba untuk memintas selekoh yang sentiasa menjadi tempat untuk pelumba masuk memintas tu selekoh 7 dan 2 pelumba di hadapan seperti biasa Arash Firdaus dan Ahmad Syamil yang sentiasa berikan cabaran. 2 pelumba ini Arash Firdaus dan Ahmad Syamil Akmal 1 dan 2 buat masa ini. Mereka cuba untuk menjarakkan kedudukan daripada 2 pencabar di belakang, iaitu Syafiq Ashraf dan juga Danish Aiman Zamrul, kerana tadi sempat Syamil melihat ke belakang, tapi apapun Arash Firdaus masih lagi mendahului 4 pelumba. Ada 2 kelompok tapi taklah begitu jauh, ada peluang juga untuk Syafiq Ashraf. Yang penting dia perlu mengejar Syamil Akmal terlebih dahulu dan dengan kedudukan jarak ini masih ada peluang untuk kita melihat di penghujung nanti perubahan kedudukan. Bukan hanya 3, mungkin boleh berlaku 4 perubahan kedudukan di hadapan ini. Namun menuju satu lagi selekoh untuk melengkapkan satu pusingan lagi, yang mana pusingan yang keempat. Sekali lagi tidak ada perubahan kedudukan di hadapan. 4 pelumba di hadapan kekal untuk Arash Firdaus, Syamil Akmal, Syafiq Ashraf dan juga Danish Aiman. Arash Firdaus yang berada di tempat yang pertama, berusaha perlombaan pusingan ke-8. Dia pergi tempat yang ketiga, tempat ke-5 untuk Ahmad Syamil. Syamil akan cuba untuk bagi kedudukan, tapi di belakang yang mengejar Syafiq Ashraf, Ahmad Zamzam yang begitu rapat sekali di belakang Ahmad Syamil sekarang ini. Kerana depan ada gap sedikit. Arash mulai lari di depan sedikit. Dia ada jarak sedikit, tapi di belakang yang rapat dan dua pelumba tempat yang keempat cuba masuk itu adalah Danish Aiman Zamrul dan cuba untuk masuk dari bahagian dalam untuk merampas kedudukan di hadapan Danish Aiman Zamrul yang bermula dari petak yang kedua pada perlombaan lalu di Iskandar Putri dan di tempat yang keempat, dan sekarang ini dia cuba untuk naiki podium dalam perlombaan ini. Saya rasa pelumba untuk mengejar podium yang pertamanya. Dia pernah meruki petak pertama pada perlombaan pusingan yang keempat di tanah terbang Sepang Selatan, hampir DNF pada ketika itu. Tadi lagi percubaan Syafiq Ashraf di selekoh yang ketiga. 2 kali di sini dia hampir memintas kedudukan Syamil Akmal. Disebabkan itu ada jarak ialah bermula di selekoh yang ketiga. Itu yang membuatkan Arash Firdaus terus berada di hadapan. Ini adalah standing tadi yang kita lihat, itu ada kedudukan sekarang berdasarkan kedudukan pelumba-pelumba. Tapi sekarang telah ke belakang sekarang Ahmad Syamil. Ahmad Syamil dipintas oleh Syafiq Ashraf dan Danish Aiman Zamrul. Kedudukan ini memberikan kelebihan yang besar kepada Arash Firdaus kerana dia berada di tempat yang pertama dengan jarak ditinggalkan pelumba tempat yang kedua adalah Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam. Ada jarak sedikit. Dia 3 pelumba ini yang sedang merentap untuk kedudukan tempat yang kedua. 4 pusingan lagi. Dan kita nampak seko 3 ni kurang selesa untuk Syamil Akmal. Dan beberapa kali disebabkan itu dia ketinggalan. Dan kedudukan ini saya rasa sukar kalau dia nak memintas 2 pelumba di hadapannya. Kalau dia terlepas podium, jadi akan memberikan jurang kepada Arash Firdaus. Dan kita ada 4 lap lagi, 4 pusingan untuk dia cuba mengejar sekarang ini. Jarak yang penting. Jarak saya rasa tadi 1.135.
nampaknya mungkin dapat kurangkan 0.7 saat saja. Sekarang ni Syafiq Ashraf dan Denis Aiman berada di belakang. Oh, nampaknya belum selamat kedudukan Arash Firdaus selepas perubahan di tempat yang kedua. Sekarang ini untuk Danish Aiman. Kalau dia berjaya mengejar lebih rapat, masih ada peluang 3 pusingan, tapi pusingan inilah penting untuk mereka tidak boleh membiarkan Arash Firdaus lebih jauh. Tapi perebutan ini sebenarnya memberikan kelebihan kepada Arash. Kerana pelumba di belakang akan lebih berhati-hati sikit, membreak dan melihat ke belakang pada di mana pelumba lain berada. Memberikan kelebihan untuk Arash yang tidak diganggu oleh mana-mana pelumba untuk dia memucut di hadapan. Tadi kelebihan lebih saat, kemudian turun 0.7, mungkin sekarang ini kelebihan kembali naik di atas sedikit 0.7, masih lagi 0.7 saat. Danish Aiman Zamrul tempat yang kedua, Syafiq Ashraf 3, Ahmad Syamil tempat yang keempat. 2 lap lagi sekarang ini untuk Ahmad Syamil mengejar. Arash Firdaus menoleh ke belakang melihat di mana Ahmad Syamil. Ahmad Syamil akan cuba untuk memintas Danish Aiman dan Syafiq Ashraf. Dan masih lagi dia terpaksa. Belum ada peluang lagi untuk memintas Syafiq Ashraf. Ada ketika kita nampak seolah macam Danish sampai rapat di belakang Arash. Tapi yelah, beberapa sekor selepas sekor 5-6 menuju sekor 7 ni, Arash bijak untuk kembali lebih selesa untuk di hadapan menuju selekor terakhir untuk melengkapkan satu lagi lap menuju pusingan terakhir. Selepas ini Arash masih lagi di hadapan. Ada comeback marker yang berada di depan sekarang ini. Peluang terakhir untuk Ahmad Syamil Akmal untuk dia mengejar naiki tempat yang kedua. Setidak-tidak aja berada di belakang Arash Firdaus yang selesa di hadapan sekarang ini. Selesa saya masukkan, selesa di depan Ahmad Syamil, tapi di belakang tidak begitu selesa lagi kerana Danish Aiman semakin menghampiri dengan Syafiq Ashraf yang menutup ruang Ahmad Syamil sekarang ini. Arash berseorangan. Dia menuju baki 3 selekor, melepasi selekor yang ke-7. Nampaknya peluang semakin hampir untuk Arash berada di podium sebagai pemenang perlombaan pusingan ke-9 untuk mengukuhkan lagi kedudukan selaku pendahulu untuk Arash Firdaus. Dia melepasi selekor terakhir untuk menamatkan perlombaan untuk menang di Tangkak. Jadi Arash Firdaus, Danish Aiman tempat kedua, Syafiq Ashraf di tempat yang ketiga, sekaligus Syamil Akmal terlepas podium. Jadi sayang dan pastinya ada kelebihan yang lebih selesa untuk Arash Firdaus mendahului kedudukan keseluruhan. Ya, kita akan lihat nanti pada kedudukan keseluruhan sudah pasti jarak perubahan antara kedua-dua pelumba ini dengan Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin menduduki tempat yang keempat pada perlombaan di hujung perlombaan. Dan pada kedudukan ini lihat dua pelumba, ya, bagi Ahmad Syamil Akmal sudah berapa kali dia tidak dapat untuk menaiki podium dalam pusingan yang ke-7 di Kuala Terengganu tempat yang ke-11, di pusingan yang ke-8 Johor Bahru tempat yang ke-5 di Iskandar Puteri, dan kali ini tempat yang ke-4. Ini keputusan perlombaan. Ahmad Arash Firdaus tempat yang pertama, 2 Ahmad Danish Aiman Zamrul, 3 Ahmad Syafiq Ashraf Muhammad Zamzam, 4 Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin, 5 Ahmad Alaf Hairul Nizam, 6 Muhammad Haris Rosmaza, 7 Ahmad Syamil Aiman Mahadi, 8 Subhan Humam, tempat yang ke-9 Ahmad Yasir, 10 Nur Fakrul Adam Nur Farizal, 11 Muhammad Haziq Rosmaza, 12 Zikri Iskandar Azhar, 13 Kamarun Abdul Karim, 14 Mawundun, 15 Muhammad Nur Taufik Roslan, 16 Nur Aina Halisha Hamiruddin, 17 Muhammad Faizul Abdul Rahim, 18 Muhammad Danish Fitri Aimizam, 19 Muhammad Hanif Abdul Hamid, 20 Fawaz Yasir, 21 Harul Firdaus Kazim, 22 Muhammad Irfan Adnan, 23 Anwar Adam Muhammad Sobani, 24 Muhammad Syafiq Aiman Badrul Kamal Adil. Permulaan yang menyaksikan seorang pelumba yang terjatuh ketika pelumba lepas daripada kedudukan grid masing-masing.
dekat awal nampak Aras Firdaus memang muncul laju ke depan. Dia bermula dari petak utama, dia meluncur laju di hadapan tempat yang pertama, dan di belakangnya Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin. Ini adalah kedudukan yang mana selalu kita lihat dalam perlumbaan. Dan 1 dan 2 untuk kedua-dua pelumba ini, 1 dan 2, pusingan yang kedua dan pusingan yang kelima di Kuala Terengganu. Yang ketiga pada kedudukan 1 dan 2 di Jasin, bukan saya, 1 dan 2 di Jasin. Ya, mereka pernah pergi 1 dan 2 untuk kedua pelumba. Tapi kali ini Ahmad Syamil dipintas oleh Danish Aiman Zamrul dan Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam. Dan selepas itu memang suka untuk dia mengejar Danish Aiman dan Syafiq Ashraf Zamzam. Dan dua pelumba ini yang kita berikan perhatian untuk perebutan tempat kedua dan ketiga kerana Aras semakin jauh di depan, semakin selesa dia di tempat yang pertama. Dan di final lap oleh belakang Aras Firdaus melihat di mana yang terbuka Danish Aiman, Syafiq Ashraf dan Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin. Ke selektor yang ketujuh yang muncul untuk pelumba. Sampai bagi menamatkan perubahan di tempat yang pertama. 1 untuk Aras Firdaus, petak pertama dan memenangi perlumbaan. 2 untuk Danish. Dan 3 untuk pelumba nombor 23 Ahmad Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam. Dapat lihat podium buat Danish Aiman Zamrul musim ini. Kali yang pertama dia tidak ada pada pusingan kedua, pertama, kedua dan ketiga. Dan ya, Danish Aiman Zamrul dia petak pertama pada perlumbaan yang keempat. Dan petak kedua pada perlumbaan lalu, petak keempat, kali pertama dia menaiki podium untuk musim ini. Dan Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam yang pelumba yang menangi perlumbaan lalu di Iskandar Putri pernah menaiki podium tempat yang kedua dan menangi perlumbaan juga pada perlumbaan yang pertama di letak antarabangsa Sepang Utara. Dan mata yang menarik yang kita lihat Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam memberikan tekanan di tempat atas Danish Aiman Zamrul. Di tempat yang kedua, saya katakan tadi, podium pertama untuk Danish Aiman Zamrul. Yang terbaiknya musim ini Ahmad Aras Firdaus di tempat yang pertama. Kemenangan yang kedua untuk Aras Firdaus, tapi dia sentiasa konsisten dalam perlumbaan ini. Tempat yang ketiga perlumbaan sebelum ini. Encik Muhammad Fahmi Iskandar, pengurusan Perikatan Perhubungan dan Komunikasi Strategi Kumpulan Petronas, menyampaikan trofi untuk Petronas Sprinta Pro M Cup akhir pusingan ke-9 di Kompleks Sukan Permotoran Tangkak. Ahmad Aras Firdaus di tempat yang pertama. Dan terima kasih kepada Encik Muhammad Fahmi bin Iskandar, pengurusan Perikatan Perhubungan dan Komunikasi Strategi Kumpulan Petronas atas penyampaian hadiah sebentar tadi. Aras Firdaus tempat pertama 132 mata. Sekarang ni Ahmad Syamil yang naik tempat yang kedua dengan 114 mata, 18 mata di tempat yang kedua. Syafiq Ashraf Zamzam tempat yang ketiga dengan 101, 31 mata, misalkan mereka. Atik Semazal tempat keempat 94 mata.
5 Danis Fitri Amizam, 6 Khairul Firdaus Kazim, 7 Faiz Khairul Azmi dan 8 Malzarik Rosman dengan 60 mata. Baiklah, kita akan bersama Daniel sekarang ni dengan pemenang bagi perlumbaan. Arash, pertama sekali tahniah. Kalau kita tengok pada championship sekarang ni, nampak macam Arash ada advantage. So, apa plan Arash untuk final round lepas ni? Okey, pertama sekali syukur Alhamdulillah kepada tim, kepada keluarga dan kawan-kawan yang selalu support saya. Dan Aras cuba kekalkan momentum Aras, cuba save untuk saya Aras kekalkan overall champion untuk pusingan ni. So untuk final round nanti nak push 100% ke nak jaga position je? Bagi Aras rasa Aras nak kena save, tak perlu push untuk jaga point Aras dalam pusingan seterusnya. Terima kasih Arash and Tanya. Terima kasih. Okey, tamat sesi pagi untuk perlumbaan pusingan ke-9 di Kompleks Sukan Permotoran Tangkak ini. Kita akan bertemu kembali pada jam 2 petang nanti untuk baki perlumbaan Honda Dash 125 Challenge Yamaha Petronas Super Series, Wira KBS CP125 dan CP150. Kita berehat seketika, kita bertemu kembali jam 2 petang nanti.